Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Um, untuk makluman ini adalah taklimat bersama pelajar baru Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan Universiti Malaysia Sabah sesi 2021-2022. Selamat datang dan tahniah kami ucapkan kepada semua pelajar-pelajar baru yang sedang bersiaran bersama kita melalui Facebook uh, rasmi Fakulti secara live streaming. Baiklah sebelum kita memulakan uh, taklimat kita pada pagi ini, mari kita sama-sama berdoa agar program kita berjalan dengan lancar. Untuk itu saya jemput Encik Ujin Macin untuk memimpin bacaan doa. Terus silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazim bini'matihi zatimussalihat wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Sesungguhnya kami berhimpun pada pagi yang mulia ini bagi menyatakan kesyukuran diatas kuniaan-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit lebih-lebih lagi nikmat yang menimpa ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Hayyu, Ya Qayyum, berkatilah dan rahmatilah majlis kami ini. Gunakanlah kepada kami apa kiranya ilmumu, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayahmu. Semoga dengannya kami mudah menerima, menghayati serta mengamalkannya. Ya Allah, Ya Ghani, Ya Hamid, berilah kekuatan dan semangat kepada siswa-siswi baharu kami agar mereka mampu menempuhi sebarang ranjau serta berdaya saing dalam menghadapi cabaran dengan penuh ketenangan, keyakinan dan istiqamah. Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin, amin, rabbal alamin. Terima kasih uh, Encik Ujin Majin atas pimpinan bacaan doa itu tadi. Baiklah, um, untuk makluman, uh, taklimat sesi ini adalah sesi pertama taklimat bersama pelajar baru yang mana sesi kedua anda akan bersama dengan um, program pada sebelah petang jam 2 nanti. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya menjemput... Um, yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Kasim Haji Mat Mansur, Dekan Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan untuk menyampaikan ucapan alu-aluan dan taklimat uh, berkenaan fakulti. Dipersilakan yang berbahagia Datuk. Terima kasih Puan Najima Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Selamat pagi dan selamat datang kepada semua pelajar-pelajar baru yang kita alu-alukan pada pagi ini. Bersama kita pada pagi ini ialah Timbalan-Timbalan Dekan, Dr. Beatrice, ED Akademik, Dr. Arif, Timbalan Dekan Pahlawan Pelajar dan Pasca dan juga Timbalan Dekan Dr. Razili Asid Timbalan Dekan Pahlawan Penyelidikan dan Inovasi Jadi pada pagi ini saya akan memberi talimat sedikit tentang uh, Fakulti Perniagaan, Ekonomi dan Perakaunan kepada pelajar-pelajar baharu semua dan kami amat mengalu-alukan kehadiran pelajar-pelajar baharu untuk semester pertama 2021 2022. Dan untuk makluman MSM untuk pagi ini merupakan Uh, yang kedua untuk tahun ini untuk ambilan semester 1 2021 22 dan MSM yang pertama telah uh, kita buat ah uh, 3 minggu lepas Pada mereka yang telah uh, mendapat prajaya ya jadi untuk pelajar yang ini untuk uh, pagi ini MSM ini ialah untuk pelajar-pelajar yang melalui saluran uh, rayuan. Jadi dalam hal ini kami warga fakulti mengucapkan tahniah dan syabas kepada pelajar-pelajar semua kerana telah berjaya untuk melangkah uh, ke Menara Gading Universiti Malaysia Sabah. Uh, walaupun pada ketika ini pelajar-pelajar baru sekarang ini berada di, di luar uh, kawasan kampus. ya uh, Kebanyakannya most of you berada di rumah masing-masing di seluruh Malaysia. Jadi ini satu uh, juga apa nama... Uh, satu norma baharu ya yang kita sedia maklum dalam keadaan pandemik COVID-19 ini um, disebabkan banyak SOP-SOP uh, yang dikeluarkan yang kita perlu patuhi. Justru Uh, kita me, tidak menggalakkannya mengadakan majlis-majlis atau pertemuan-pertemuan uh, yang dihadiri oleh ramai uh, pelajar jadi pada pagi ini kita mengadakan uh, minggu semester ini MSM ini buat kali yang ketujuh untuk tahun ini 27 untuk tahun ini dan uh, sejak UMS ditubuhkan. Ini merupakan MSM kali yang ke-27. Jadi dalam konteks norma baru, kita adakan MSM ini secara atas talian. Okey. Um, seterusnya, sebelum itu saya ingin mengalu-alukan juga kehadiran pegawai utama kita, faculty, Um, bagian pentadbiran, ketua pentadbiran, uh, Puan Jumiati. Nanti saya akan perkenalkan sebentar lagi. Okey, uh, urus setia kita terus kepada slide seterusnya. Okey, um, untuk makluman pelajar-pelajar uh, semua, um, kita di universiti kita ada visi dan misi. We have vision and mission. Jadi, our vision is the faculty of business, economics and accountancy strive to be an innovative world class faculty. Jadi, kita berusaha untuk menjadikan faculty ini sebagai bertaraf dunia. Jadi itu yang harus pelajar-pelajar baharu sedia maklum. Ya, uh, fakulti pengajian ekonomi perakaunan berusaha dan bertekad untuk uh, mencapai uh, mencapai uh, satu fakulti yang bertaraf dunia. Jadi inilah uh, misi visi vis kita wawasan kita. Jadi kita mengharapkan pelajar-pelajar yang berada di Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan juga bersama mendukung visi tersebut. Sebab visi ini tidak akan dapat tercapai tanpa ada sokongan dan dukungan daripada warga fakulti, khususnya pelajar. Ya? Jadi maknanya pelajar-pelajar yang pelajar-pelajar di fakulti ini sama ada pelajar baru ke atau pelajar yang sudah berada di sini sekian lama berusaha untuk mencapai visi ini. Dan misi kita seperti yang kita nampak dalam slide ini The Faculty of Business, Economics and Accountancy strive to achieve excellence in the Dissemination of knowledge in the fields of business, economics, and accountancy towards the attainment of international recognition. Jadi sekali lagi uh, misi kita ialah untuk berusaha untuk mencapai kecemerlangan dalam kita uh, mentelah, menerokai bidang-bidang uh, Uh, perniagaan, ekonomi dan perakaunan uh, jida, jadi maknanya dalam keadaan kita untuk meneroka mentelaha me menggali segala ilmu yang berkaitan dengan bisnes ekonomi dan akauntansi ialah untuk kita mencapai uh, pengiktirafan peringkat antarabangsa yang ini yang misi yang sama-sama kita akan usahakan maknanya bukan sahaja uh, para-para pensyarah untuk uh, berusaha untuk mencapai uh, untuk berusaha dalam mencapai misi ini tetapi juga para pelajar harus berganding bahu bersama dengan para pensyarah untuk uh, menggalas misi tersebut bagaimana kita mencapai pengiktirafan di peringkat antarabangsa. Kita vision kita untuk mendapatkan pengiktirafan dunia. Jadi kita punya mission pun, misi kita ialah untuk kita sama-sama mencapai pengiktirafan tersebut. Bagaimana kita nak mencapai pengiktirafan tersebut? Kita kena sebagai seorang pelajar menjadilah pelajar yang terbaik. Kalau dia mengambil jurusan perakaunan, jadilah seorang ahli akauntan yang yang boleh diiktiraf di peringkat antarabangsa. Maknanya pasaran kerja dia bukan hanya di Malaysia. Dia boleh boleh bekerja di mana-mana di seluruh dunia dengan sarjana muda perakaunan yang diperolehi daripada fakulti ini. Uh, dia boleh bekerja di Eropa, di Jerman, pada di China, ke, di Jepun dan di Korea, di Australia, nah, itulah mananya dengan sijil serjana muda yang para pelajar dapat perolehi daripada fakulti ini bukan hanya memenuhi syarat untuk bekerja dalam pasaran pekerjaan di Malaysia sahaja tetapi juga di mana-mana negara di dunia ini nah, inilah uh, peranan pelajar apabila sudah berada di fakulti ini bukan lagi sekarang ni bukan lagi kita mau jadi jago kampung. umpamanya uh, pelajar daripada kawasan luar bandar memang dia hebat dia jadi jago kampung di sana kawasan masing-masing. Tetapi sekarang apabila sudah berada di fakulti penajaan ekonomi dia kena ber Perspektif yang lebih jauh lagi, ya, Ber... mempunyai tahap pemikiran uh, peringkat dunia, ya. Tak lagi uh, bercerita tentang masalah-masalah di kampung, okay, uh, atau di peringkat negeri. Tetapi ini sekarang ni kita mau mencapai kecemerlangan setara dengan kecemerlangan yang yang dicapai di universiti-universiti universiti lain di seluruh dunia ini. Jadi itu antaranya. Jadi for each teaching, learning, research, publication, community engagement and the balanced specialization of knowledge. So the strive for excellence is bested through the personality development of student com complemented with soft skill in support to the society. Jadi apa yang penting pada para pelajar kita cuba untuk melahirkan pelajar yang mempunyai pengetahuan bukan hanya dalam bidang yang diceburi tetapi juga melibatkan diri dengan dibat sama bersama masyarakat. Ya, itulah nanti apabila sudah Berdaftar dengan fakulti uh, Ini yang kita capai InsyaAllah kita mahu capai ya, Di peringkat antarabangsa Walaupun pelajar berada di rumah masing-masing Tetapi uh, dalam minda masing-masing Kena ada pemikiran bahawa uh, You are now university student Jadi berfikiran uh, cara macam mana uh, Sebagai seorang uh, pelajar um, mahasiswa universiti. Okey, seterusnya itu adalah visi dan misi. Seterusnya, uh, Rustia, next slide. Okey, ini sedikit latar belakang sejarah tentang fakulti perniagaan ekonomi dan perakaunan. Jadi dari segi sejarahnya, kalau kita tengok data yang ada di bacaat yang ada ini, yang biru itu, itu uh, adalah sebahagian daripada data-data uh, uh, daripada awal penubuhan fakulti uh, ini dalam tahun 1995 hingga 2005. Jadi maknanya dalam tempoh 10 tahun. Dalam tempoh 10 tahun kan uh, kita nampak uh, perkembangan pengambilan pelajar semakin meningkat. Ha? Huh? Ha, kalau kita tengok bacat itu kan semakin meningkat. Macam mana nak tangga semakin tinggi. Jadi maknanya begitulah perkembangan uh, pengambilan pelajar. Sehingga 2005 yang data ini tunjukkan. Nanti ada lagi data lain. Jadi maknanya sentiasa meningkatlah peningkatan pengambilan pelajar. ya. And then Uh, seterusnya kalau kita tengok program yang kita tawarkan pada awal penubuhan UMS ini, uh, fakulti ini antara fakulti yang terawal uh, ditubuhkan, diwujudkan di UMS. Jadi kita pada peringkat awal tahun 1995 menawarkan tiga program. Kita panggil program program uh, uh, Pertama, international business. Jadi mungkin ada pelajar-pelajar yang akan mengambil uh, serjana muda perniagaan bracket uh, perniagaan antarabangsa. Ada juga pelajar-pelajar mengambil serjana muda perniagaan dalam kurungan uh, keusahawanan. Dan ada juga yang akan mengambil uh, serjana muda uh, ekonomi dalam bracket Perancangan dan pembangunan ekonomi, ekonomi pembangunan, ya. Jadi inilah merupakan tiga program yang terawal kami panggil. Kalau warga fakulti ini kami panggil inilah uh, anak sulung yang dilahirkan. Jadi sekarang sudah sudah lagi matanglah kan. Lepas itu uh, beberapa tahun berikutnya. Tahun 2019 uh, uh, 1998 1988 uh, wujudlah beberapa program. Pertamanya uh, perakaunan, Ke, uh, yang lain-lain uh, financial management and banking, financial economics, hotel management, international business, marketing, human resource economics, dan pada tahun 19. Uh, Uh, 2005 kalau tak silap saya kita perkenalkan satu program baru uh, tourism management ataupun pengurusan pelancongan. Jadi Kerti ini mempunyai 10 program kesemuanya. Ya, seterusnya next slide, next slide. Uh, uh, ini uh, pasukan pengurusan ya, pasukan pengurusan fakulti perniagaan ekonomi team management di mana saya merupakan dekan fakulti ini dibantu oleh tiga orang timbalan dekan kalau kita tengok daripada susunan daripada bawah ke atas ya kita tengok daripada bawah DPT Dean student affairs and postgraduate adalah uh, Dr Arif alias Kamisan Pusiran. Ya, merupakan orang penting ya, uh, timbalan dekan yang sangat uh, penting yang menjaga al-hewal pelajar, apa urusan-urusan pelajar dan juga urusan-urusan uh, pelajar pasca yang mengambil sajana dan Kedoktoran adalah, adalah di bawah tanggungjawab uh, Dr Arif. Dr Arif ni dari berasal daripada Johor ya dan sudah berada di sini lebih hampir 20 tahun dah sudah. Dan sekeduanya uh, timbalan dekan yang ber, ber, uh, bertanggungjawab tentang hal ehwal akademik dan penantarabangsaan ialah Dr. Beatrice Lim Puyi. Ya, ha, dia ni orang yang sangat uh, sibuk juga tentang hal-hal uh, tentang akademik. Nanti pelajar-pelajar akan akan banyak bertanya apabila bersama dalam sesi dengan uh, timbalan dekan akademik. Bertanyalah soal-soal tentang hal-hal berkaitan dengan uh, kursus-kursus yang akan diambil kalau ada pelajar yang memerlukan uh, transfer kredit boleh tanya ataupun macam mana kalau nak tangguh pengajian uh, apa syarat macam mana nak uh, membuat pendaftaran kursus-kursus uh, trust uh, universiti uh. dan semualah berkaitan dengan uh, juga tentang mobiliti pelajar di luar negara. Kalau ada mungkin pelajar yang berminat untuk membuat mobiliti ya, pertukaran pelajar antarabangsa. Jadi Dr. Beatrice uh, bolehlah uh, bolehlah pelajar-pelajar tanya kepada timbalan dekan uh, dan uh, di DPT Din uh, timbalan dekan Uh, yang paling atas itu uh, Dr. Rozili Asid. Dr. Rozili Asid juga orang Kota Kinabalu daripada Petagas Putatan. Jadi Dr. Beatrice daripada Luyang Kota Kinabalu. Jadi Dr. Rozili ini yang ber, yang berkata bertanggungjawab tentang al-hewal uh, penyelidikan dan inovasi. Mungkin juga pelajar-pelajar di peringkat serjana muda ini uh, mau tahu tentang buat penyelidikan dan ada uh, bakat untuk mencipta cara-cara yang baharu. ya uh, boleh merujuk dengan Dr Rozili. okay? Um, tapi biasanya. Portfolio Dr. Rozili ini lebih kepada penyelidikan uh, yang dilakukan oleh pencara ataupun pelajar-pelajar pasca. Tapi ada juga pelajar-pelajar prasiswaza ya, yang berminat untuk membuat inovasi dan sebagainya boleh merujuk kepada Dr. Rozili. Oke, okay. saya mau sekarang ni nak perkenalkan secara ringkas orang-orang uh, yang pentingnya di fakulti uh, pertamanya yang daripada bawah dari bawah bawah uh, Dr. To kami panggil di sini Dr. Sharon uh, dia ni uh, Pesara yang bertanggungjawab tentang kursus-kursus teras, uh, teras faculty. Co-courses dia panggil ya. Ada beberapa jam kredit awas yang berkaitan dengan kursus-kursus teras faculty. Boleh bertanya halal tersebut dengan Dr. Tok Pei Sung, Dr. Sharon. Ini penting pasal ramai yang terlepas pandang ya ramai yang terlepas pandang. Yang keduanya, saya ingin memperkenalkan juga uh, Ketua Program Perakaunan Puan Nur Syahida binti Abdul Fatah. Ya. Uh, jadi Puan Nur Syahida ini yang mengetuai program perakaunan. Para pelajar yang berdaftar atau memiliki kursus perakaunan akan bersama dengan Puan Nur Syahidah dalam masa, sedikit masa lagi ada talimat yang akan disampaikan. Tadi Dr. Toh ini saya memperkenalkan berasal daripada daripada Sibu, daripada Sibu, Sarawak. Puan Nur Syahidah ini dia menetap di Kelantan tetapi orang campuran pineng dan dengan perak. Jadi dia sudah berada di sini lama ya di Kota Kinabalu. Um seterusnya ketua program per atau eh, keusahawanan ya. Uh, ialah Dr. Nor Fazlinda. pelajar-pelajar uh, yang ambil jurusan uh, keusahawanan entrepreneurship mereka yang mau jadi ahli perniagaan ya ataupun mendalami ilmu keusahawanan ini akan bersama dengan Dr. Nur Fazlinda nanti ha? orang asal Nur Fazlinda ini daripada Perak ya orang Perak jadi berada di Sabah ini sudah lama ya jadi tengok orang-orang Pesara-pesara kami ini sangat, sangat, apa nama, mobile. Orang bersifat antarabangsa, ya. Jadi, dia punya PhD pun, Dr. Fazlinda ini, daripada Edinburgh, Scotland. Jadi, banyak ilmu tentang keusahawanan yang pelajar-pelajar boleh uh, manfaatkan, ya. Dan seterusnya... Uh, Ketua Program Ekonomi Perancangan dan Pembangunan yang diketuai oleh Dr. Siti Hajar bin Samsu binti Samsu berasal daripada Pulau Labuan. Ya, jadi Dr. Siti ini dulu waktu dia muda-muda uh, buat serjana muda juga di sini. UMS dengan fakulti ini. Jadi sekarang dia jadi pensyarah semula balik menyumbang kepada Fakulti Perniagaan Ekonomi Perakaunan. Jadi sekarang Dr. Siti menjadi ketua program perancangan dan pembangunan ekonomi. Jadi pelajar-pelajar yang mengambil jurusan uh, peniaga uh, ekonomi, perancangan dan pembangunan boleh bersama nanti mengambil uh, dalam sesi bersama dengan Dr Siti. Seterusnya Ketua Program uh, Finance and Banking ya, uh, Keuangan dan Perbankan yang diketuai oleh Dr Nelson Lajuni uh, Orang muda juga, uh, orang sabar berasal daripada penampang ya. Jadi pun orang yang banyak pengalaman tentang uh, keuangan dan perbankan. Pelajar yang mengambil jurusan ini uh, Pasal jurusan ini antara Jurusan yang kira um, Mencabar juga ya Pelajar-pelajar uh, Yang bagus latar belakang uh, Matematik Hanya boleh mengambil kursus ini Sebab banyak kursus-kursus yang berkaitan dengan pengira Pengiraan ya Okey, uh, seterusnya daripada bawah Associate Professor Dr Wong Hock Sin. Okey. Uh, beliau ni berasal daripada Papar, Sabah, uh, mengetuai program uh, ekonomi kewangan. Ya, yeah. financial economics. Orang lama, antara orang lama di faculty. Huh? antara orang lama di faculty dan dan ya boleh banyaklah bertanya tentang bidang tersebut kepada uh, Profesor Madia. Kalau dalam bahasa Melayu Profesor Madia Dr. Wong Hock Sin. Di seterusnya ketua program perhotelan pengurusan perhotelan diketuai oleh uh, Dr. Mazlan Mifli Dr. Mazlan Mifli ni orang yang juga pernah dalam sektor perhotelan jadi banyak pengalaman dalam industri perhotelan ini. Jadi dengan latar belakang PhD dalam bidang perhotelan beliau banyak pengalaman. Jadi ada pelajar-pelajar yang mengambil jurusan perhotelan ini bolehlah Uh, sentiasa bertanya untuk mendapatkan ilmu pengetahuan tentang pengurusan perhotelan. Ya, Dr. Mazalan ni uh, berasal daripada Kota Kinabalu ya. Seterusnya, ah uh, Ketua Program International Business atau Perniagaan Antarabangsa diketuai oleh Dr. Jaratin bin Lili. Ini juga uh, merupakan alumni Fakulti Perniagaan Ekonomi dan kini menyumbang semula sebagai ahli uh, akademik dalam di fakulti ini dan sekarang mengetuai program uh, antara bang perniagaan antarabangsa ya berasal daripada Kinarut orang Kinarut ini Dr. Jaratin ini. Jadi pelajar-pelajar yang mengambil jurusan peniagaan antarabangsa uh, bolehlah bersama dengan uh, Dr. Jaratin nanti dalam sesi bersama program. Seterusnya, uh, alamai fakulti juga, alamai ini UMS, uh, Dr. Bamini Balakrishnan, Ketua Program Pemasaran. Jadi program pemasaran ini antara program yang sangat popular ya dalam konteks hari ini. Okay, pemasaran kan dia juga boleh menjana pendapatan yang lumayan. Okay, jadi bolehlah belajar dengan kita program banyak ilmu yang boleh diperolehi dari daripada Dr. Bamini dan ada beberapa pencara dalam program per, pemasaran ini juga ya boleh apa nama bertanya lah apa-apa tentang alewal tentang pemasaran seterusnya program ketua program ekonomi sumber manusia diketuai oleh Dr. Khairul Hanim binti Pazim ya. Uh, tadi saya lupa Dr. Bamini ni berasal daripada Seremban ya, Negeri Sembilan. Ha, uh, Dr. Khairul Hanim ni asal dia Dr. Hanim daripada Langkawi tapi membesar di Bangi ya. Uh, jadi uh, juga banyak pengalaman tentang ekonomi sumber manusia. Pelajar-pelajar mengambil kursus Ekonomi Sumber Manusia bolehlah bertanya banyak soalan, okey? Dan seterusnya Ketua Program Program yang paling bungsu lah kami panggil ialah Pengurusan Pelancongan Program Pelancongan, ya? Siapa pelajar-pelajar yang mengambil Tourism Management? ialah diketuai oleh Associate Professor profesor Dr Awangku Hasana bahar pinggiran Bagul. Ini berasal daripada Kota Kinabalu. Orang yang pakar dalam bidang pelancongan ya. Dan banyak Dr Profesor Dr Awangku Hasanal ini juga telah menjelajah seluruh kebanyakan seluruh di dunia ini. Jadi memang patut dan sesuai menjadi ketua program pelancongan, dia kena pergi melancong. Baru banyak dia ilmu yang dia perolehi itu, dia kena pergi melancong. Kalau kita mengambil, mengajar dalam bidang pelancongan tapi tak pernah pergi mana-mana uh, negara, tak ada pengalaman. Jadi banyak cerita tentang buku saja. Jadi ilmu yang diperolehi tidak begitu mendalam. Jadi memang sesuailah program pelancongan ini diketuai oleh Profesor Dr Hongku Hassanal ah Asal dia ini banyak melancung di luar negara. Tapi sebenarnya semua ni orang-orang yang dalam gambar ini dalam slide ini, semua ni orang-orang ni semua banyak telah pergi-pergi luar negara di seluruh dunia ini memberi ceramah dalam conference sebagai ucap tama atau membentang kertas kerja. Pasal ini merupakan antara tugas utama pencara dia kena membentang kertas kerja di peringkat antarabangsa. Jadi kebanyakan orang ni I would say 100% semua ni ketua program ni telah pergi menjelajah seluruh dunia ini. jadi itulah kelebihan menjadi seorang pensyarah. Kalau menjadi seorang pensyarah hanya duduk di Pulau Gaya saja, dia tahu Pulau Gaya sajalah. Dia tak tahu negara lain. Hmm, jadi memang antara keperluan menjadi seorang pensyarah ini ialah membentang kertas kerja. Okey, seterusnya Ha, ini pasukan pengurusan pentadbiran, Fakulti Perniagaan Ekonomi. Ha, tengok tengok muka-muka semua ni ceria-ceria ini. Jadi pasukan ini merupakan tulang belakang ya, tulang belakang fakulti. Jadi disebabkan fakulti ini dia punya dia kita punya fakulti berdiri tegak. Pasal Tulang belakangnya sangat kuat. Ha? Jadi kita sebagai seorang fakulti, sebagai sebuah fakulti yang hebat, kita kalau nak berdiri, mesti berdiri tegak. Pasal disokong dengan tulang belakang yang sangat mantap. Yang diketuai oleh uh, Puan Jumiati Pajakai. Deputy Registrar, Senior Deputy Registrar sebenarnya. Ha? Timbalan atimbalan pendaftar kanan. Jadi dibantu oleh uh, penolong uh, pendaftar uh, Puan Nur Azian Syer. Jadi dua orang pegawai ini di fakulti uh, yang bekerja siang malam. Kadang-kadang dua orang ni pun mimpi pasal fakulti. Ha, jadi pasal itu sebab pekerti kita ini uh, sentiasa cemerlang ya? dalam semua hal dalam bidang pentadbiran. Jadi dua pegawai ini disokong oleh uh, kaki tangan sokongan. Antaranya kalau kita tengok di sini, uh, Sartina Ramli, Ar Puan Arna Sainuddin, uh, Puan Azimah Mahmud yang jadi... MC sesi ni ya. Uh, Mer, Miss uh, Merliong Mer Si Chin, Puan Ir, Irwani, uh, dia ni orang lama di sini ya, Puan Neni. Jadi uh, dia berasal daripada Ladatu. And then Nurul Shahda, orang kota Belud. Uh, Puan Hasmawati Aminuddin orang Tuaran. Uh, Puan Elizabeth Martin orang Papar. Puan Sendrawati Minin orang Kota Belud. Uh, tengok orang-orang ni. Ini ulang alik ni. Kota Belud UMS. Kota Belud UMS. Begitu uh, hebat orang-orang ni kan. Uh, boleh jadi hari-hari uh, Kota Belud UMS. Saya satu bulan pergi Kuala Lumpur sekali pun penat saya. Tapi orang ni hari-hari. Awangku Hazrin Pinggiran Apung. Ini bagian komputer Encik Ujin Mar Madjin. Ini pun alamnai fakulti. Sekarang berkhidmat dengan fakulti. Uh, Encik Surdin Dulapa. Ah, huh? Ini orang terlipuk di sana. And then Encik Ridwan Sapili ni orang papar. Ah uh, Cik Normala Awang Abbas orang Kota Belud. Ini Cik Suzana Alian ini orang Mengatal KK ya. Ah, uh, Puan Erni Aziana Poniran ini orang Bofot. Lepas tu Encik Rosli Muhammad Idrus. Jadi ini semua ni kaki sokongan yang menjadi uh, tulang belakang kita lah di fakulti bagian pengurusan. Jadi kalau mungkin pelajar-pelajar ada urusan berkaitan dengan urusan-urusan pentadbiran, jangan segan-segan tanya orang-orang yang dalam slide ni, gambar-gambar ini kan kamu kenal kenal dia orang jadi baru senang urusan di universiti. Pasal di universiti ini banyak urusan bukan sekolah di sekolah menengah ya. Di sekolah menengah kita tidak banyak membuat urusan-urusan pentadbiran. Tapi kalau di universiti ini di sinilah sebagai medan untuk kamu untuk kamu uh, belajar tentang hasil belok tentang pengurusan. Okey, next slide. Uh, ini program-program yang saya sudah sebut tadi. Seterusnya, seterusnya, slide seterusnya, slide seterusnya. Uh, yang ini kita juga ada program. Uh, saya tidak panggil ni sebagai part time, tapi dia dia panggil program uh, ujung minggu, ya ada juga beberapa pelajar yang mengambil kursus khusus uh, ujung minggu Sabtu Ahad. Jadi ada tiga program yang kita telah tawarkan, uh, dua daripada perniagaan dan satu daripada ekonomi. Ini untuk program play, Untuk pelajar-pelajar uh, yang bekerja sepenuh masa dan dia me ingin meningkatkan pengetahuan dia di peringkat sarjana muda, mereka ini bekerja sebenarnya. Jadi, orang uh, meneruskan pengajian di peringkat sarjana muda mengambil kursus ini uh, tiap ujung minggu Sabtu Ahad, ya, seterusnya. Kita juga menawarkan program pasca siswaza. Ya. Sekarang ini, mungkin pelajar-pelajar belum berapa paham tentang program-program pasca siswaza. Nanti, apabila sudah berada di sini, sudah habis menamatkan pengajian tiga tahun, empat tahun, serjana muda, boleh sambung selepas itu. untuk mengambil sarjana. Jadi kita ada beberapa program sarjana. Bermula daripada sebelah kanan itu di atas Master of Accounting, Business Economics, uh, Business Economics, uh, Master of Accounting, Master of Business, Master of Economics secara uh, penyelidikan. Jadi kalau ada pelajar-pelajar yang mau buat sarjana Uh, research boleh berdaftar dalam bidang-bidang yang kamu cuburi. Kita juga ada menawarkan kursus sarjana di peringkat uh, sarjana ekonomi, master of economics uh, secara mod uh, mod campuran. Maksudnya, mixed mode ini uh, sebagiannya ambil kursus dan sebagiannya juga buat penyelidikan ya biasanya dalam dua tahunnya boleh siap. Um, belum habis lagi PhD tuh. apa? Uh, yang ini, lepas tu kita juga ada kerja, secara kerja kursus ya. Tadi semua tu research, mixed mode, yang kerja kursus ini kita ada menawarkan Master of Human Resource Management. Nah, selepas pelajar-pelajar menghabiskan pengajian di peringkat sarjana muda, boleh terus mengambil sarjana uh, MHCM. Nah, yang ini kalau full time setahun satu tahun siap. Ataupun Master of Business Administration secara kerja kursus. Secara full time satu tahun boleh siap part time lah mana masa dua tahun. Habis sarjana boleh sambung PhD. Kita panggil Doktor Filosofi PhD. Nanti mungkin tahun depan kita juga menawarkan DBA, Doctorate of Business Administration. Jadi complete lah semua program-program yang boleh kita tawarkan di sini. Okey, seterusnya slide seterusnya ini merupakan statistik ramainya pensyarah kita di fakulti ini. Uh, kalau kita tengok bilangan pensyarah akademik yang aktif kita ada 88 orang. Yang ada PhD hampir 60%. Jadi uh, and then dibantu oleh yang 19 orang tadi itulah pegawai pengurusan Dan staf sokongannya. Kita juga dalam pensyarah ini kita ada tiga profesor. Sembilan profesor atau profesor media. Kita ada 51 pensyarah kanan. Kita ada 31 pensyarah di S545. Kita juga ada postgraduate fellow yang kita lakukan nanti untuk diantar buat sarjana. Jadi ke PhD untuk menjadi pensyarah. Balik semula kepada FPEP. Dan juga kita ada research fellow, satu orang. Manakala student population, jumlah pelajar di fakulti ini seramai 2,813. Satu bilangan yang paling ramai di kampus ini, di fakulti ini. Fakulti yang paling besarlah di UMS ini kita mempunyai bilangan pelajar yang paling ramai. Uh, together dengan uh, dengan pelajar-pelajar uh, pasca siswaza kita telah mencapai melebihi 3000 pelajar ya keseluruhannya. Dan kita juga mempunyai pelajar-pelajar antarabangsa. Okey, uh, daripada beberapa negara tapi kebanyakannya daripada China kita juga ada beberapa pelajar yang datang daripada negara-negara ASEAN ya dan juga Timur Tengah ada juga daripada Eropah tapi tidak begitu ramai ya dalam 300 lebih orang itulah dan juga kita ada pelajar-pelajar mobiliti antarabangsa jadi nanti apabila sudah keadaan pandemik ini reda mungkin pelajar-pelajar semua akan berpeluang untuk melihat keadaan sebenar di fakulti. Seterusnya, seterusnya slide yang seterusnya ini sudah 20 minit saya bercerita Ah Ini lah gambar-gambar program secara melalui program lah. Pertamanya program perakaunan yang tadi itu yang saya perkenalkan tadi yang diketuai oleh Puan Nur Syahidah. Untuk fakta. Jadi uh, beliau dalam program perakaunan ini adalah ada beberapa orang nampak ni gambar-gambar ni semua ni orang-orang profesional dalam bidang perakaunan. Ada tiga orang, ada dua orang, tiga orang pakar uh, dalam bidang undang-undang juga di sini ya. Dia uh, lawyers. Jadi jangan Pernah cuba untuk ini. Orang ni ada pakar dalam bidang undang-undang. Yang lain ini pakar dalam bidang perakaunan. Jadi saya tidak nak sebut satu-satu. Nanti akan diperkenalkan nanti oleh ketua program dalam sesi pengenalan di peringkat program. Tapi saya cuma mau highlightkan di sebelah kanan atau kalau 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 kita menghadap ke skrin ini sebelah kiri Nur Syahida ni puan Nur Syahida aa, yang itu profesor Dr Rashid Mail saya perlu perkenalkan profesor Dr Rashid Mail merupakan timbalan Naib Chancellor Alewal Akademik dan Antarabangsa jadi orang kuat di peringkat universiti dan di sebelah Profesor Dr. Rashid itu ialah Prof. Madia Dr. Rahman Nordin. Juga merupakan uh, orang kuat di universiti memegang jawatan sebagai Timbalan Naib Chancellor Alewal Pelajar dan Alumni. Kita panggil TNC HEPA. Jadi kalau ada pelajar-pelajar yang berkaitan tentang Alewal Pelajar, tentang kolej kediaman kalau nak kembali mau masuk kolej kediaman ke kampus pasal di kampung tidak ada talian internet ke pasal kita sekarang ni semua lecture online semua lecture atas talian jadi kalau mungkin ada pelajar-pelajar yang menghadapi masalah tentang talian internet yang tidak baik tidak ada langsung bolehlah terus berhubung dengan bahagian uh, bagian ehwal pelajar untuk mohon masuk ke kampus. Jadi itu antara enam syarat antaranya yang boleh dibenarkan untuk pelajar masuk ke kampus. Jadi inilah dua orang personaliti yang saya perlu perkenalkan. Yang lain-lain nanti Puan Nur Syahidah akan perkenalkan ya kepada pelajar-pelajar perakaunan. -pelajar yang kedua yang sekarang ni program keusahawanan entrepreneurship yang diketuai oleh Dr. Nur Fazlinda. Jadi kalau kita tengok ada berapa orang ni? Ada enam orang, ada keseluruhannya tujuh orang dalam program keusahawanan ini. Jadi saya tidak heran yang yang berjaya dalam usahawan kebanyakan sekarang ni lah adalah orang-orang perempuan. daripada tujuh ni satu orang saja yang minat yang boleh berjaya dalam keusahawanan. Kalau kita tengok komposisi dalam gambar inilah satu orang saja pensyarah keusahawanan. Ah iaitu Encik Mas Saleh. Yang lain semuanya wanita. Jadi kita nampak bahawa pelajar-pelajar yang mau berjaya nanti dalam bidang keusahawanan bolehlah belajar dengan pelajar pesara-pesara ini. Mereka ni pakar dalam bidang keusahawanan. Mereka yang mau jadi jutawan kan nanti, mau jadi seorang ahli perniagaan yang berjaya bolehlah berguru dengan orang-orang seperti dalam gambar ini ya. Jangan segan silu tanya. Sebab ilmu ini kalau kita Nah, memperdalamkan ilmu ini jangan segan bertanya, okay? Ha, Kena tanya. Okey, seterusnya program yang saya nak perkenalkan kepada pelajar-pelajar baru semua ialah aa, perancangan dan pembangunan ekonomi yang diketuai oleh Dr Siti Hajar yang di dalam program ini ada berapa, ada tiga orang lain, enam orang lain lagi. Enam orang lain lagi dalam program ini. Nanti Dr. Siti akan perkenalkan. Kalau saya perkenalkan satu-satu ini, ada 10-20 minutes lagi. Pasal banyak benda yang saya boleh cerita tentang pecahan-pecahan dalam program ini, tapi yang perlu saya kenalkan dalam program ini adalah juga Timbalan Dekan yang berkait, yang bertanggungjawab tentang uh, penyelidikan dan inovasi Dr Roszili sebelah sebelah kiri, uh, sebelah sebelah kanan uh, Dr Siti tu ya, yeah? Dr Roszili. Yang lain-lain nanti Dr. Siti boleh perkenalkan. Jadi program ini merupakan antara program yang terawal lah di, diwujudkannya di fakulti ini. Di fakulti perniagaan ekonomi dan perakaunan. Sebelum ini sebenarnya fakulti ini dikenali sebagai sekolah perniagaan ekonomi. School of Business and Economics. Tapi Beberapa tahun kebelakangan ini kita telah rebrand old school, sekolah-sekolah itu kita telah uh, tukar menjadi faculty. Okey, seterusnya uh, slide yang seterusnya uh, ini merupakan program uh, financial management and banking pengurusan kewangan dan perbankan diketuai oleh Dr. Nelson Lajuni. Jadi dalam program ini orang-orang hebat semua ini, tengok ni semua senyumkan, memikirkan tentang tentang wang, macam mana nak mengurus wang. Pasal ramai orang gagal dalam kehidupan ini pasal gagal mengurus wang. Especially orang-orang muda, saya dapat baca dalam satu artikel baru ini ramai orang-orang muda. Baru umur dua puluhan sudah uh, muklis. Uh, jadi kenapa sebab mereka ini muklis tapi tidak pandai mengurus wang. Jadi program ini uh, sangat bagus untuk pelajar-pelajar yang ingin mendalami ilmu tentang perbankan ataupun pengurusan keuangan dan perbankan. Jadi tak semestinya nanti besok bekerja di sektor perbankan atau financial institution, tapi boleh juga bekerja di mana-mana yang berkaitan tentang uh, urusan keuangan dan perbankan. Ya, jadi program ini antara program yang tough lah kira. Ya, um, jadi seterusnya program yang kita nampak ini ialah program Uh, financial economics atau ekonomi keuangan yang diketuai oleh ketuai oleh Profesor Maido atau Wong Hock Sing orang lama di sini. Jadi kalau kita tengok uh, pesara pesara dalam program ini semua senyum juga. Ini juga tentang pengurusan keuangan ekonomi. Ini mereka memikirkan tentang macam mana nak mengurus ekonomi. Uh, negara Malaysia ini, uh, ya. Yeah? Uh, jadi orang-orang yang dalam program ini tengok, saya kalau saya nak perkenalkan satu-satu ini panjang cerita lagi. Uh, tapi dengan senyuman mereka ni kita boleh tahu bahawa uh, mereka welcome pelajar-pelajar dalam kelas kelas uh, ekonomi kewangan ini macam mana nak mengurus ekonomi kewangan ya um, seterusnya program pengurusan perhotelan ya diketuai oleh Dr Mazalan Mifli uh, Dr Mazalan Mifli ni dia orang profesional dalam perhotelan waktu muda-muda dulu dia ni profesional footballer dia pemain Sabah main bola ya Uh, ya waktu muda-muda. Jadi biasalah orang-orang muda ni tenaga banyak terlibat dalam banyak aktiviti sukan. Jadi sekarang ni mungkin tidak lagi lah main bola Dr. Mazalan mungkin main golf sekarang ni kan. Jadi pelajar-pelajar yang mengambil program hotel management ini uh, saya perlu perkenalkan orang yang penting juga ialah timbalan dekan alewa pelajar dan uh, pasca Siswaza, Dr Arif nampak tu dengan senyumannya sebelah kanan Dr Mazalan itu itulah Dr Arif uh, kami panggil di fakulti ini TMJ dia punya nickname TMJ Ah pasal dia daripada Johor dia punya IRAS muka masih seperti tengku mahkota Johor TMJ tapi dia very approachable ya very approachable dalam program ini pun tengok orang-orang perhotelan ini dia memang welcoming dia memang ceria macam dalam hotel lah kita check in saja oh, selamat datang nah, inilah orang-orang dalam pengurusan perhotelan. Memang dia orang punya PR ni five star. Okey, Seterusnya program international business ya. Pelajar, -pelajar baru semua. Uh, yang ini merupakan program bersifat antarabangsa. Ya. International business. Jadi pelajar-pelajar akan didedahkan dengan ilmu. Macam mana nak mengurus perniagaan global. Uh, jadi uh, antara program yang sangat ah uh, popular juga dan ramai kita punya alumni sekarang ni bertaburan di bertaburan di seluruh dunia ya pasal mereka telah didedahkan tentang macam mana ah uh, belajar tentang uh, perniagaan di peringkat antarabangsa. Jadi Uh, Pencara-pencara dalam program ini uh, merupakan pakar dalam bidang perniagaan antarabangsa. Okay, nanti pelajar-pelajar uh, yang uh, memilih untuk uh, belajar dalam program ini akan bersama nanti dengan Dr. Jarah Timnya. Uh, seterusnya, uh, program pemasaran juga. Seperti yang saya sebut tadi, program yang sangat popular. Apalagi ketika sekarang ini kan dari waktu pandemik kebanyakannya orang duduk di rumah orang kebanyakannya kita terdedah dengan iklan-iklan atas taliannya jadi menyebabkan aa, transaksi atas talian ini semakin meningkat pasal dia punya tarikan untuk membuat aa, pengiklanan yang begitu hebat. Siapa yang buat? Pelajar-pelajar orang daripada jurusan pemasaran Ya, jurusan pemasaran. Jadi yang ini diketuai Dr. Bamini Balakrishnan ya. Dan di, di, dalam program ini ada beberapa pensyarah yang hebat juga. Yang memang banyak pengalaman tentang hal-hal pemasaran. Apa-apa produk lah yang nanti pelajar-pelajar nak pasarkan bolehlah belajar dalam projek uh, dalam program ni Dia boleh memasarkan apa-apa produk sehinggakan produk daripada kawasan-kawasan luar bandar Kalau dapat dipasarkan. Dia boleh menembusi pasaran antarabangsa walaupun sebenarnya pelajar-pelajar uh, berada di luar bandar, ya. Tapi dengan ilmu pemasaran dia boleh sekarang online boleh pasarkan produk tersebut di peringkat antarabangsa. Jadi bolehlah belajar dengan dengan para pensyarah yang banyak pengalaman dalam program ini. Okey, seterusnya. Program Human Resource Economics Atau Ekonomi Sumber Manusia Ekonomi Sumber Manusia ah, Timbalan dekan ah, Akademi Akademik dan pengantarabangsaan Antarabangsa ini Dr. Beatrice juga adalah Juga berasal ah, Juga belong to this program Ya yeah? dan saya juga lah Mengajar ah, dalam program ini dan ada beberapa pensyarah uh, yang beri hard working ya uh, dalam program ini ya program uh, ekonomi sumber manusia jadi antara program yang popular juga ya dalam uh, faculty fakulti ini uh, jadi dia bersifat makro dan mikro okey seterusnya program yang kita panggil program anak sulung. Anak bungsu ya. Anak bungsu kita ialah uh, program tourism management. Pengurusan pelancongan yang diketuai oleh Associate Professor Dr. Awang Puh Hasanang Tinggiran Bagul. Kalau kita tengok uh, para penceramah dalam program ni memang hebat ya itu yang saya panggil tadi ketua program ini uh, memang dia pakar dalam bidang pelancongan pasal dia sendiri juga telah menjelajah banyak negara di dunia ini dan begitu juga dengan penceramah-penceramah lain dalam program ni kalau saya sebut sesuatu memang kita tak ada masa ya Jadi, peserta program uh, pelancongan ini, uh, antara program yang sangat mendapat sambutan, lah daripada pelajar, tentunya dalam keadaan pandemik hari ini, dua tahun hampir dua tahun, sektor pelancongan merupakan sektor yang sangat terjejas teruk, ya, pasal lockdown, ya, MCO atau PKP. Ha, tetapi sekarang ni dah mula dibuka ya, dah mula dibuka. Jadi kita mengharapkan sektor ini akan kembali pulih lah. apabila pintu-pintu masuk ha, antara bangsa atau domestik kita rentas daerah, rentas negeri ini sudah mula dibenarkan. Ha, tapi dengan syarat kena dos yang kedua. Kemudian nanti akan lagi ada booster lagi. Saya kita tak tahu uh, tentang pelaksanaan tersebut. Tetapi uh, tourism management is one of uh, one of the program yang mendapat sambutan hebat juga daripada pelajar dan ramai juga uh, keluaran pelajar-pelajar daripada daripada program ini menjadi terlibat dalam uh, pengurusan pelancongan dan ada perniagaan sendiri dalam pelan sektor pelancongan sebab dia menjanjikan banyak banyak peluang dan juga boleh menjana pendapatan yang lumayan ya dalam sektor pelancongan. Seterusnya ini merupakan penyelaras program, dia panggil program koordinator, penyelaras program Uh, kursus-kursus teras di peringkat fakulti dan universiti jadi diketuai oleh Dr. Taupe atau Dr. Sharon jadi dalam program ini juga uh, beberapa pensyarah yang terlibat dalam mengendali kursus-kursus teras ya. uh, kursus-kursus teras you dan know, fakulti dan juga universiti ya ada beberapa pensyarah kita di sini juga mengajar beberapa program kursus-kursus di peringkat universiti juga mempunyai pengalaman yang luas ya uh, jadi itulah antara uh, personality dan juga um, pensyarah-pensyarah dalam fakulti kita uh, yang yang saya sebutkan tadi itu yang Uh, uh, para pelajar akan mengambil beberapa kursus ya. Ya. Uh, dengan beberapa persyaratan. Seterusnya uh, slide seterusnya kita di fakulti ini ada beberapa fasiliti ya. Uh, fasiliti uh, nantilah kalau ada student kalau sudah pelajar dibenarkan untuk datang. Inilah antara fasiliti atau prasarana yang ada di fakulti antaranya kita kedudukan pejabat am kita di tingkat satu ya yang dia yang nampak dalam gambar ini ini merupakan ruang menunggu pelajar-pelajar untuk menunggu geliran untuk mendapatkan perkhidmatan kita ada one stop center di tingkat satu kita juga di tingkat satu di fakulti ini kita ada resource center, pusat sumber. Ha, pusat sumber, banyak sumber-sumber yang boleh kita rujuk ya dan boleh digunakan. Dan kita juga ada student lounge. Ya? Ha, bukan hanya di lapan terbang ada golden lounge ke tempat menunggu VVIP. Kita juga ada student lounge. Ya? boleh digunakan oleh pelajar. Kita juga ada stok uh, stok lab, makmal stok ya. Uh, makmal stok. dia uh. ya, khususnya akan digunakan uh, lebih keraplah oleh pelajar-pelajar yang mengambil jurusan uh, financial uh, finance finance and banking ya. Dan ada beberapa kursus uh, bilik-bilik tutorial yang ada beberapa bilik uh, sekarang ni telah kita upgrade kan ya. Upgrade kan. Jadi bilik-bilik uh, tutorial yang lengkap uh, kita juga ada smart classroom ya. Seterusnya. Bukan, ano, slide saya terusnya slide seterusnya ah selain daripada yang tadi saya sebut tadi kita juga menggalakkan aktiviti pelajar ya pelajar membuat aktiviti pasal di kampus ini kalau tak ada aktiviti pelajar dia menjadi suram ya kalau tak ada aktiviti kampus akan menjadi suram kita tak nak jadi kampus sebagai macam kawasan perkuburan senyap sunyi jadi, kawasan kampus ini mesti meriah. Meriah. Ya. Siapa yang memeriahkan kampus? Pelajar lah. Pelajar. Membuat aktiviti. Kita galakkan pelajar-pelajar buat aktiviti. Mandangkan COVID-19 ini, satu tahun lebih ini, pelajar tak ada di kampus. Jadi, kemeriahan itu sangat terasa sangat. Pasal suasana kampus macam sunyi sepi. kita boleh rasa itu. Khususnya kami di sinilah pencara-pencara. Apabila kita rasa student tak ada, kampus berasa legang, lengang, sunyi sepi, macam tidak bermaya. tapi Uh, Menangkan teknologi ada, kebanyakan aktiviti itu kita buat online atas talian. Jadi yang meriahnya atas talian lah. Uh, jadi kita sibuk daripada pagi sampai petang sampai malam. Uh, melayan aktiviti-aktiviti uh, atas talian ini. Uh, jadi itulah kemeriahan secara fizikal di kampus uh, sangat terasa sunyi sepi. Even kantin kantin ka kafeteria ka berdebu berabu, kasihan ada titi-ti jalan itu kantin terpaksa tutup sudah setahun lebih jadi tak terasa jadi itu sebab kehadiran pelajar ini dihargai kita sangat menghargai kehadiran pelajar pasal university student ni kalau tak ada tak ada universiti disebabkan universiti ada pasal student ada. Jadi itulah kelebihan pelajar ni kan. Menjadikan kami kita ada di sini. Kan? Jadi student digalakkan untuk membuat aktiviti lah. Buatlah apa-apa aktiviti yang bersifat akademik yang ada manfaat. Kita tidak benarkan aktiviti yang merosakkan masa depan Uh, pelajar dia mesti mempunyai program yang baik, ya, yang ada matlamat, ada objektif, ada memberi nilai tambah, ada uh, skill, pengetahuan dan juga uh, soft skill semua itulah. Uh, jadi aktiviti-aktiviti tersebut, tersebut memang kita galakkan. Jadi bolehlah berhubung dengan Dr Arif. Uh, tentang aktiviti-aktiviti pelajar tentang mendapatkan kewangan, sokongan kewangan dan sebagainya juga kita boleh ada ada peruntukan khas tetapi tidak begitu banyaklah tetapi ada uh, peruntukan untuk disalurkan untuk pelajar aktiviti pelajar bukan hanya di kampus di luar kampus juga pelajar digalakkan untuk membuat menganjurkan aktiviti sama ada dalam kampus di luar kampus sama ada dalam negeri atau di luar negara juga ya ha, jadi kalau terlibat dengan aktiviti pengantarabangsaan bangsaan umpama banyak boleh bolehlah berhubung dengan Dr Beatrice ya dia timbalan dekan bagian akademik dan antara bangsa jadi Dr Beatrice akan boleh memberi panduan Bantuan dan sebagainya, nak padangan cadangan, ya, uh, yang berkaitan dengan aktiviti pelajar. Okay, seterusnya slide seterusnya. Oh, jadi kalau kita tengok gambar ini kan, sebelum saya tamatkan uh, talimat saya tentang FV, kalau kita tengok gambar ini kan, uh, ini sebahagian daripada bangunan fakulti pada pelajar baru. kamu beruntung dapat diterima untuk masuk dalam fakulti ini pasal fakulti ini kedudukannya yang beris strategik dari segi pemandangan mempunyai suasana yang sangat permai aman damai boleh melihat kebiruan lautan Cina Selatan dan pulau di Sebelahnya itu eh? Pulau Sepangga dan Pulau Gaya um, Dan kalau turun pergi bawah Boleh menikmati uh, Keindahan pantai pasirnya yang begitu cantik ya, Saya dengan Dr. Arif selalu juga turun pergi bawah itu. Tengok pantainya Kalau uh, air surut Kalau air pasang, ombak dia besar tetapi memang cantiklah satu-satunya fakulti yang menghadap ke arah laut. Fakulti lain di fakulti UMS semua hanya menghadap ke atau mengalah ke sebelah pantai timur ataupun melihat puncak gunung Kinabalu. Tapi kita enjoy both scenery boleh tengok laut boleh tengok puncak Kinabalu, Kinabalu dan juga pelajaran keroka. Jadi itulah keindahan fakulti kita aa, memang sesuai dan kondisi kuasana yang kondisif untuk belajar ya aa, di fakulti ini. Jadi para-para pelajar yang memilih dan telah diterima untuk masuk dalam aa, di, di fakulti ini aa, sangat bertuah dan aa, kita akan menyambut kehadiran pelajar-pelajar baru nanti apabila dibenarkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi. Ya. Jadi saya rasa itu saja pembentangan yang saya boleh sampaikan sudah lebih hampir satu jam ya. Dr. Arif, Dr. Arif pun sudah signal dengan saya, jangan terlalu lama. Pasal banyak lagi taklimat-taklimat yang akan disampaikan oleh ketua-ketua program atau oleh timbalan pelandekan dan juga, juga ketua program. Jadi saya rasa itu saja daripada saya. Saya ucapkan kepada semua pelajar selamat ber uh, selamat datang ke UMS, selamat uh, mencapai ke kecemerlangannya. Uh, fokus walaupun berada di rumah tetapi masih mental itu kena fikirkan bahawa You are now a university student, bukan lagi sekolah menengah ataupun pra university You are now a university student. So, uh, you have to behave like a, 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 a mahasiswa, kena berfikir dan ber, ber, ber dan juga ber, bersikap sebagai seorang mahasiswa. Yeah, But because you are the agent of change as ataupun sebagai the future leader. Jadi itu saja daripada saya sebagai mewakili semua para pensyarah di fakulti ini. Selamat datang kepada UMS dan fakulti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serah kembali kepada Puan Azimah. Silakan. Terima kasih yang berbahagia Datuk atas ucapan aluan-aluan dan taklimat uh, fakulti itu tadi Semoga um, menjadi panduan kepada semua terutamanya pelajar-pelajar baru sesi ini Seperti yang dikatakan Datuk tadi, pelajar-pelajar um, baru boleh berkenalan dengan pesyarah dan ketua-ketua program anda pada sebelah petang Sesi bersama program Um, pautan atau link telah kami kongsikan di ruangan komen Facebook Facebook Live ini. Jadi boleh scroll pergi bawah sekali. Kami sudah kongsikan di sana. Nanti kamu tinggal klik saja dan masuk ke um, taklimat bersama programlah. Uh, kepada pelajar-pelajar yang mempunyai um, sebarang pertanyaan boleh kemukakan di ruangan komen Facebook Live kami juga. Rekan-rekan uh, saya dan juga Exco PMFF akan menjawab soalan-soalan uh, anda. Baiklah, seterusnya tanpa melengahkan masa, um, kita teruskan taklimat kita pada pagi ini. Untuk itu saya jemput yang berusaha Dr Arif Kamisan, Pusiran, Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar dan Pasca Siswaza untuk menyampaikan taklimat berkenaan hal ehwal pelajar. Dijelaskan. Okay, uh, terima kasih, uh, Wan Azima selaku pengurusi uh, dalam Majlis MSM kali ini. Uh, yang berbahagia, Prof. Datuk, Timbalan-Timbalan Dekan, pengarah-pengarah, para pensyarah dan para pelajar semualah. Uh, saya akan uh, berkongsikan sedikit maklumat berkenaan dengan uh, hal ehwal pelajar yang berkaitan tapi sebelum tu saya ingin mengucapkan uh, syabas dan tahniahlah kepada pelajar-pelajar yang telah terpilih uh, uh, datang ke menyambung pengajian di fakulti perniagaan ekonomi dan perakaunan. Okey, uh, mungkin kita boleh terus kongsikan uh, sedikit sebab saya sediakan sedikit uh, slide uh, untuk kita sama-sama tengoklah apa yang a uh, section uh, hal ehwal pelajar boleh uh, bantu ataupun uh, ataupun boleh sampaikanlah kepada pelajar para pelajar pada pada pagi ini yang hadir pada sesi ini ya. Okey, uh, seterusnya kalau kita boleh uh, urus dia boleh teruskan slide seterusnya. Okey, uh, bagi uh, hal ehwal pelajar uh, of course diketuai oleh Yang Berusaha Dekan selaku ketua ketua fakulti Kemudian uh, saya uh, selaku timbalan dekan bagi membantu dekan dan dibantu oleh penolong pendaftar Puan Azian dan juga pembantu tabir uh, Puan Arni lah Arziana. Right? Uh, kami ini akan uh, bertindaklah selaku uh, uh, apa ni uh, pegawai dan juga staf yang membantu urusan-urusan melibatkan urusan-urusan uh, kebajikan dan hal-hal awal pelajar. Okay, uh, seterusnya, uh, skop kerja meliputi uh, pelbagai, antaranya melibatkan hal-hal berkaitan dengan aktiviti, kesatuan dan kelab-kelab pelajar yang mana di fakulti kita mempunyai beberapa kelab dan kesatuan yang perlu dipantau oleh sesien inilah bagi memberi bantuan dan sokongan. Uh, seterusnya, kebajikan-kebajikan uh, pelajar yang meliputi aktiviti uh, Uh, contoh dia bantuan dari segi uh, khairat kematian, bantuan-bantuan sokongan uh, kewangan sekiranya perlu, dia bukan satu satu yang wajib tetapi sekiranya ada keperluan uh, pihak HEPA uh, akan cuba membantulah. Kemudian dari segi uh, bimbingan, uh, mentor menti kita di sini kita memperkenalkanlah satu sistem di mana pelajar-pelajar di cuba akan dibantu dan dibimbing oleh para pensyarah lah kita ada satu sistem yang mana pelajar-pelajar tu uh, ditetapkan beberapa pensyarah untuk membantu sebagai mentor kemudian dari segi LI, latihan industri sebab kita di sini mengamalkan uh, di tahun akhir pelajar-pelajar akan menjalani latihan praktikal so kita beri bantuan dan support system lah kepada pelajar-pelajar khususnya bagi mengenal pasti industri-industri yang berkaitan apabila mereka apa ni pergi untuk latihan industri. Selain daripada itu, kita juga memantau dari segi keboleh pasaran graduan. Ini antara salah satu scope skop kerja hal ehwal pelajar. Dan terakhirnya berkaitan dengan alumni, lah, urusan alumni berkaitan sebab kita memberi memberi apa tu mengekalkan uh, hubungan baik kita dengan alumni-alumni uh, kita yang ada di FPEP lah uh, sebab kita tidak mahu ter terputus hubungan dengan alumni-alumni uh, ataupun graduan-graduan uh, FPEP ataupun graduan universiti yang telah keluar berada di dalam pasaran kerja berada di luar sana kita masih mahu mereka uh, mempunyai hubungan yang baik dengan kita Okey, uh, seterusnya itu antara skop-skop kerja HEPA eh, uh, yang kita terlibat. Uh, seterusnya uh, antara perkhidmatan dan kemudahan pelajar sebab ini dia berkait rapat juga dengan uh, jabatan hal ehwal pelajar yang mana fakulti akan selalu bekerjasama dan berhubung dengan jabatan hal ehwal pelajar dari segi menyediakan kemudahan dan fasiliti kepada para pelajar dan yang ini antara kemudahan uh, fasiliti yang kita ada di peringkat universiti, di peringkat uh, APEP, uh, kita adakan kemudahan-kemudahan inilah, kemudahan bas, kafeteria, uh, uh, perpustakaan dan sebagainya, kolej-kolej kediaman ini semua disediakan oleh pihak universiti kepada para pelajar lah. Okey, uh, seterusnya perhematan pelajar kita menyediakan bantuan-bantuan uh, kebajikan kepada pelajar-pelajar yang kurang berkemampuan ataupun yang yang memerlukan bantuan. Uh, biasiswa kita ada sediakan biasiswa, uh, pinjaman tanpa penama yang ini pelajar perlu memohon sekiranya sekiranya ada keperluan right uh, ada bantuan-bantuan yang disediakanlah bantuan hairat kematian surat uh, jaminan hospital sekiranya pelajar-pelajar uh, mengalami uh, sakit dan sebagainya perlukan surat sokongan daripada pihak universiti untuk di, sebagai sebagai surat jaminan mereka juga boleh memohon dengan jabatan hal ehwal pelajar melalui fakulti juga boleh. Orang right. kita ada insurans berkelompok sebab pelajar-pelajar yang masuk ke universiti sebenarnya mereka ter, ter mereka uh, di cover oleh insurans lah. Right? kita ada uh, bimbingan counselling juga kita sediakan. Even di fakulti pun kita ada pegawai-pegawai kaunselor uh, yang akan merujuk kepada uh, kaunselor counseler yang ada di HEPA. Orang right? kita ada uh, bagi pelajar-pelajar antarabangsa kita sediakan juga pusat. Bagi mengenalikan pelajar-pelajar antarabangsa dan kita baru-baru ini juga kita telah menubuhkan satu pusat juga Khususnya bagi uh, membantu pelajar-pelajar uh, orang kurang upaya Sebab kita uh, di sini mempunyai uh, ada beberapa uh, fakulti yang mempunyai pelajar-pelajar kurang upaya Sebab kita terbuka, sebab kita berkonsepkan inklusif, kita tidak menidakkan Uh, apa ni ruang ataupun peluang kepada orang-orang upaya untuk untuk menyambung pengajian di universiti dan kita bagi bantuan serta sokongan. Okey. Kemudian dari segi pembangunan pelajar juga kita uh, menyediakan uh, platform kepada para pelajar untuk mereka berpersatuan ber, mengikuti aktiviti melalui kelab dan sebagainya. Kita sediakan platform dan peranan serta uh, uh, fungsi hepa ialah memberi sokongan. Uh, memantau uh, memberi sokongan kepada para pelajar untuk menjalankan aktiviti selain daripada ada pusat-pusat keusahawanan yang yang sekiranya pelajar-pelajar berminat untuk memupuk semangat uh, keusahawanan kita sediakan juga platform Alright. ada juga kokurikulum untuk, uh, untuk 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 membina uh, apa tu jati diri pelajar-pelajar uh, melalui pelbagai aktiviti yang disediakan selain daripada itu kita ada uh, pusat alumni yang memberi kerjasama dan memberi uh, apa tu uh, peluang dan ruang kepada semua pelajar-pelajar untuk membuat kerjasama dengan alumni dan dan jaringan industri. Okey, uh, seterusnya uh, di Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan kita ada satu kelab ataupun satu persatuan pelajar yang memang uh, uh, kita wujudkan Um, dah bagi memberi ruang kepada pelajar-pelajar untuk memupuk dan menjadi uh, antara jambatan uh, pelajar dan juga pihak pengurusan lah kita sediakan platform dan ini uh, merupakan ruang terbaik lah untuk pelajar-pelajar membina keyakinan membina nilai-nilai uh, kepimpinan dalam diri lah selain daripada mengikuti kelas dan belajar akademik uh, kita sediakan juga mana tahu kan ada antara sebab ramai juga antara-antara pelajar-pelajar yang alumni-alumni yang ada mereka mereka merasakan bahawa dengan menyertai persatuan ataupun kelab menjadi pemimpin kelab menjadi pemimpin persatuan sedikit sebanyak membantu diri mereka membina uh, jati diri membina uh, diri mereka sendirilah sebagai seorang pemimpin apabila keluar nanti. So di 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 FPEP ini kita ada satu persatuan pelajar di nama Persatuan Mahasiswa Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan yang kita panggil singkatan dia PEMPEP lah, P M P E P. Alright? Dan uh, kali ini uh, yang bagi sesi 2021-2022 a uh, oleh presiden dia Nor Nor saudari Nor Nor Afia, ya. Eh? Nor Afia. Uh, so uh, di bawah Uh, uniknya struktur kita di sini di pep ni ada persatuan pelajar kemudian disebabkan kita mempunyai 10 10 program uh, jadi uh, setiap program itu diwakili oleh sebuah, uh, sebuah kelab jadi kita ada 10 kelab di bawah induk uh, persatuan mahasiswa fakulti perniagaan ekonomi dan perakaunan dan uh, kelab-kelab ini bekerjasama dengan persatuan pelajar untuk menjalankan aktiviti-aktiviti Alright. So setiap kelab ini diketuai oleh presiden masing-masing lah. Alright. Dan sentiasa bekerjasama dengan Persatuan Paja yang terus nanti akan Persatuan Paja ni akan menjadi uh, uh, akan bekerjasama dengan uh, Majlis Persatuan Pelajar lah di Indo. Okay. So kita ada kelab perakaunan, kelab keusahawanan, kelab ekonomi perancangan dan pembangunan, uh, kelab kewangan dan perbankan, kelab ekonomi kewangan, kelab perhotelan, kelab uh, perniagaan antarabangsa, kelab pemasaran, kelab ekonomi sumber manusia dan kelab pelancongan. So saya galakkanlah bagi pelajar-pelajar nanti apabila telah kembali ke kolej uh, untuk sama-sama uh, merapatkan diri, melibatkan diri dalam persatuan ataupun aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh kelab-kelab lah. Sedikit sebanyak membina lah. Membina saya boleh nampak juga kadang-kadang melalui aktiviti-aktiviti yang dijalankan kelab sedikit sebanyak membina uh, hubungan kita dengan rakan-rakan, membina uh, membina um, jati diri kita, macam mana untuk menjadi pemimpin, kadang-kadang bagaimana kita untuk belajar menganjurkan sesuatu program itu itu satu satu pengalaman sebenarnya, satu pengalaman yang boleh kita bawa nanti apabila kita keluar daripada uh, UMS. Right? Uh, apabila kita dah bekerja, sekurang-kurangnya kita telah pernah menjadi pemimpin dalam mungkin dalam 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 apa tu skop kerja yang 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 agak agak kecil tapi dia memberi sedikit uh, pengalaman untuk kita bawa nantilah. Alright, so saya galak gelakkan sangat pelajar-pelajar nanti apabila telah kembali ke kolej, eh, kembali ke ke, ke kampus ada menjalani kehidupan seperti biasa, libat-libatkanlah diri dengan dengan persatuan dan kelab. Jangan nasi terlampau fokus kepada akademik tidak tidak bagus juga. Kita kena balance. Alright, uh, ekonomi kita bagus dan kita punya apa tu uh, uh co-curriculum kita juga bagus. So, so, balance lah. Kita nak dapat satu uh, student yang balance bagus dari ekonomi dan juga bagus dari segi co-curriculum. Okay, uh, seterusnya. Uh, so, ini antara kebajikan dan kewangan, bantuan kebajikan dan kewangan pelajar. Kita mempunyai yang ada dicatat di sini ialah ada 10 lah, 10 yang kita sediakan untuk membantu para pelajar right tapi semua ni bukan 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 apa ni bukan wajib dapat eh huh? maknanya pelajar-pelajar sekiranya mengalami sedikit kesulitan masalah sebagainya kita sediakan platform kita sediakan uh, pinjaman kependek pendek kemudian ada bantuan kos rawatan perubatan bagi pembelian alat-alatan kita boleh memohon tapi dia bukan satu uh, yang yang mem, yang memastikan dapat jadi dia harus dipohon right bantuan tabung penam tabung tanpa penama bantuan musibah bencana alam sekiranya ada kejadian-kejadian musibah berlaku kepada keluarga ataupun kepada pelajar itu sendiri kita sediakan bantuan di peringkat HCP kemudian bantuan sara diri MyCare yang ni pelajar boleh memohon mungkin tidak banyak bantuan tu tetapi sekurang-kurangnya untuk ah uh, PHUCP menyediakan sedikit bantuanlah menunjukkan bahawa akan keprihatinan kita kepada pelajar-pelajar. Pelajar. Kemudian kita ada insurans berkelompok, berkelompok pelajar, ini pun kita ada sediakan dan ini memang kita sediakan kepada para pelajar lah. Right? Ada hairat kematian sekiranya pelajar-pelajar ditimpa musibah, ada ada kematian ataupun ahli keluarga usulnya ibu bapa boleh juga mana uh, ini uh, maklumkan kepada PAIGP dan PAIGP akan menyediakan bantuan. Memang kita sediakan bantuanlah uh, sebagai tanda simpati kita kepada para pelajar. Kemudian ada food bank siswa yang mana kadang-kadang ada juga kes-kes pelajar yang ke uh, apa ni ke kekurangan makanan ataupun kadang-kadang keputusan uh, bekalan makanan. Kita sediakan food bank uh, yang mana ini merupakan satu inisiatif daripada pihak universiti, pihak uh, pihak kita lah untuk sama-sama menyediakan bantuan kepada para pelajar. Ada surat jaminan hospital kiranya pelajar-pelajar mengalami masalah dan perlu bantuan untuk ke hospital kita sediakan surat jaminan lah, kan sebagai surat sokongan. Kemudian ada juga skim Learn and Earn yang mana kadang-kadang ada setengah tu yang perlu bantuan skim untuk cari duit poket kita kita sediakan lah, PAICP atau menyediakan satu platform lah boleh bertanya dengan PAICP. Kadang-kadang ada ada syarikat-syarikat yang memerlukan bantuan ataupun tenaga part time boleh kita hubungi PAICP. Dan bolehlah dapatlah sedikit duit poket untuk para pelajar nanti. alright seterusnya. Uh, ini ini dia punya apa ni? Uh, dia punya detail lah berkenaan dengan bantuan-bantuan yang saya maklumkan tadi. Uh, pinjaman jangka pendek uh, siapa yang perlu dihubungi bagaimana untuk memohon uh, jumlah maksimum dia berapa dan sebagainya contohnya bagi pinjaman jangka pendek ini, uh, dia boleh juga uh, dipohon oleh pelajar tempatan dan juga antarabangsa lah alright dan hanya sekali dalam tempoh pengajian uh, semester, semester lah uh, maksimum 500 maknanya pinjaman jangka pendek maknanya pinjaman kalau bentuk pinjaman maknanya pelajar harus membayar balik lah maknanya PICP mendahulukan Uh, mungkin atas keperluan uh, kewangan jadi pihak Citi akan memberi uh, pendahuluan dan nanti pelajar mungkin akan perlu membayar baliklah mungkin menggunakan duit uh, PTTN ataupun pinjaman yang mereka dapat daripada pihak penaja lah sebagai bantuan awal. Uh, kemudian ada bantuan tabung penama tadi, uh, boleh juga pelajar aktif tempatan memohon Uh, dan ada ada kriteria-kriteria lah contohnya pendapatan keluarga mestilah di bawah 2500 uh, kemudian ada masalah yuran kewangan dan sebagainya dan jumlah yang yang ditetapkan ialah 500 maknanya pelajar boleh memohon semua orang boleh memohon tapi dapat tak dapat tu akan diperhalusi oleh pihak jawatan kuasa lah jawatan kuasa di peringkat HEP yang akan menilai dan memproses setiap permohonan memohon boleh memohon tak ada masalah Okey. So seterusnya uh, ada juga hairat kematian, um, tak layak untuk semua pelajar tempatan dan antarabangsa bagi semua peringkat pengajian. Uh, sekiranya pelajar sendiri ditimpa musibah, uh, meninggal dunia dan sebagainya, RM1,000 akan kita berikan kepada waris pelajar lah. Alright. Uh, manakala agak kematian keluarga terdekat, ibu bapa, adik-beradik, uh, Uh, apa tu ataupun isteri suami uh, kita kita berikan juga sumbangan. Alright. Uh, dengan syarat-syarat aktif dalam pengajian. Uh, kemudian uh, kita teks kematian tersebut dalam tempoh pengajian pelajar lah. dan kita selalunya akan beri bantuan dalam 500 dan selalunya bukti-bukti ialah perlu ditunjukkan surat uh, sijil kematian uh, saudara terdekat tersebutlah. Alright. Uh, ini perlu dimaklumkanlah maklumkan kepada section saya uh, section ICT ataupun uh, buji, boleh juga dimaklumkan melalui uh, persatuan pelajar atau nanti kita terus majukan kepada jabatan hal ehwal pelajar lah untuk mereka uruskan dari segi uh, bantuan hairat kematian Kemudian ada bantuan sara diri, MyCare. Yang ini pelajar boleh memohon melalui sistem melalui sistem SMP yang mana selalunya pihak HGP akan mewawarkan aa, berkenaan dengan perkara inilah. Mereka akan selalunya di sama ada dua kali dalam satu semester lah untuk mereka mewawarkan iklan berkenaan dengan bantuan MyCare. Right? Dia yang berjumlah 200 lah paling maksimum bantuan yang boleh diberikan. Alright, seterusnya. Uh, uh, ini bantuan kos rawatan perubatan kadang-kadang ada pelajar yang memerlukan bantuan contohnya mungkin pelajar mengalami masalah mata uh, ada keperluan untuk mendapatkan bantuan cermin mata uh, dan mereka pelajar sendiri tidak mempunyai kemampuan untuk memberi cermin mata dan maklumkan kepada kita kita akan cuba bantu mana-mana uh, yang termampulah Okey, tapi ini berdasarkan kepada uh, satu jawatan kuasa lah. Satu jawatan kuasa akan menilai uh, sama ada pelajar tersebut layak atau tidak layak untuk diberi bantuan. Okey, uh, kemudian ada, ada surat jaminan hospital. Ini pelajar kadang-kadang perlu untuk membuat review dan sebagainya di hospital. Uh, benda apa ni surat jaminan hospital ni boleh dipohon melalui sistem SMP. Right? Dia self generated dan harus dimaklumkan kepada pada HCP lah. Alright. Sebab nanti dia ada bayaran baran yang perlu dituntut oleh hospital jadi, jadi melalui surat tersebut, surat surat tuntutan tersebut akan terus diberi kepada PIGP. Perak seterusnya bantuan musibah, bencana alam, kebakaran juga kita sediakan. Kalau ada benda-benda perkara seperti ini berlaku pada ahli keluarga ataupun pelajar sendiri kan, pelajar di tipe kemalangan contohnya maklumkan kepada PHICP. PHICP akan cuba memberi bantuan se sebaik mungkinlah kepada para pelajar. Maklumkan saja kepada cikgu. Kemudian ada food bank, siswa, bantuan makanan kering dan ada dan dan kita memang ada Indo store di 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 HCP ya untuk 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 bekalan-bekalan uh, makanan kering lah untuk untuk bantuan kepada mereka-mereka yang betul-betul memerlukan dan kita memang sediakan satu kad khas lah untuk mereka-mereka yang betul-betul memerlukan bantuan. Okey, seterusnya. Uh, insurans berkelompok itu pelajar-pelajar uh, yang aktif memang terikat dalam insurans berkelompok memang ada uh, dan sekiranya ada kematian dan sebagainya mereka akan mendapat bantuan lah uh, kalau tak silap saya RM40,000 lah bagi uh, pelajar akan mendapat lah, ahli keluarga lah kalau pelajar itu sendiri yang terlibat di dalam uh, apa itu meninggal dan sebagainya pelajar akan dapat bantuan lah Alright. Uh, kemudian skim and earn tu boleh dipelalui melalui HGP iklan akan dikeluarkan oleh mana kontraktor dan JFPIB lah alright dan bayaran tu RM5 bagi setiap kali setiap jam lah kan sekurang kurangnya ada lah duit, duit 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 pocket kalau mau cari duit duit pocket kan Okay Okay uh, saya rasa itu sajalah kan uh, untuk untuk hal-hal yang berkaitan dengan dengan HGP lah Okay uh, ok sikit lagi Uh, mentor menti yang masa macam saya maklumkan tadi melibatkan pensyarah secara program nanti di sesi petang saya rasa pensyarah program akan uh, baik, akan bagikan pelajar-pelajar uh, yang terlibat dalam program masing-masing untuk assignkan pensyarah-pensyarah yang terlibatlah siapa yang bakal menjadi uh, mentor Uh, khususnya dalam membimbing para pelajar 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 baru membimbing sehingga mereka tamat pengajian lah bantuan-bantuan khususnya dari segi uh, bimbingan akademik okey Kemudian ada uh, untuk makluman juga uh, di EPAP ni kita memang ada kita assignkan satu orang kaunselor uh, daripada Jabatan Hal Ehwal Pelajar yang ber ber, ber, ber bertugas khusus untuk FPEP ha, sekiranya pelajar-pelajar mengalami ataupun perlu bimbingan-bimbingan konseling -bimbingan ada ada pegawai khusus yang ditugaskan untuk untuk membantu pelajar-pelajar khususnya pelajar-pelajar FPEP iaitu Puan Nurul Fatihah Firdaus Roslan ha, beliau ini pejabatnya di Jabatan Hal Ehwal Pelajar lah. tapi boleh dihubungi pelajar-pelajar ini Ah ha, ni, apa ni, pegawai ini kemudian di peringkat fakulti kita juga menyediakan uh, career advisor Uh, yang yang uh, membantu pelajar-pelajar khususnya dari segi kerjaya lah. Uh, mungkin pelajar-pelajar uh, kurang pasti bagaimana hala tuju mereka uh, untuk menjadi uh, dengan program yang mengikut ikuti apakah bidang-bidang yang mereka uh, boleh ceburi kemudian apabila sekolah bekerja kan kita sediakan beginilah bantuan-bantuan uh, begini. Jadi kita ada tiga orang buat masa ini. Sebelum ini ada empat orang. Uh, jadi seorang telah uh, menyambung pengajian So kita akan nanti satu orang lagi nanti uh, Dan sekarang ni ada tiga orang lah Encik Sudin, Dulapa, uh, Puan Dayang Kuasrina Dan juga Cik Azimah, Mereka ini uh, sebenarnya ditugaskan oleh uh, pihak HEPA Untuk membantu pelajar-pelajar yang berada di APEP lah Sekiranya pelajar-pelajar yang berada di APEP ni Memerlukan bantuan-bantuan dari segi um, uh, kerjaya Kerjaya lah, kerjaya Okey, uh, seterusnya kalau ada strike seterusnya. Okey, ini uh, di peringkat Apple juga kita uh, terlibat juga untuk memantau dari segi uh, keboleh pasaran graduan. Bagi pelajar-pelajar tahun 1, mereka wajib untuk membuka akaun di link link LinkedIn, LinkedIn. Ha, right? buka akaun di sana dan mereka perlu isi profil di sana. Ah ha, itu wajib ah, ha? wajib mereka setiap pelajar tahun 1 perlu ada akaun ini. Eh? Ha? ini suka cerita saya ingatkan lah. Jadi pelajar-pelajar yang berada di sini, di platform ni sekarang, nanti dia orang, nanti you all kena ada benda ni. Buka account di LinkedIn, di SMP ya. Di dalam sistem SMP tu ada sana. Kena buka. Kemudian kita ada talent corp, naik profiling juga. Itu pun isi juga di dalam sana dalam SMP tu untuk kita create apa tu profile dalam uh, talent talent corp punya apa tu uh, apa tu website tu pada silap saya. Kemudian ada kita juga menganjurkan finishing school program ini khususnya untuk pelajar-pelajar tahun tiga lah memberi pendedahan pendedahan khususnya pada pelajar tahun tiga uh, sebelum mereka keluar dan dan bekerja di luar sana kita sediakan macam persiapan lah persiapan untuk pelajar-pelajar tahun tiga uh, yang mana dia meliputi juga program-program selain uh, antaranya upskilling program dan high GE program yang kita sediakan untuk pelajar-pelajar Uh, yang tahun tiga nanti. Okey, seterusnya. seterusnya. Okey, ini sedikitlah maklumat sebab uh, bila kita menjadi pelajar universiti ini, kita masih terikat juga dengan peraturan-peraturan serta akta-akta uh, yang terlibat lah. So sekarang ni uh, sebagai seorang pelajar universiti uh, kita sebenarnya terikat dengan uh, satunya akta University College dan College 1971 Oku selain daripada itu kita terikat juga dengan Pelembagaan Universiti Malaysia Sabah 2010 a kaedah Universiti Malaysia Sabah 1999 dan peraturan khas asrama Universiti Malaysia Sabah jadi sekiranya pelajar-pelajar melanggar peraturan maka akan disabitkanlah dengan peraturan-peraturan yang memang kita sedia guna pakai lah. Jadi kita masih walaupun kita berada di dalam universiti ni kita bebas tapi jangan melangkaui batas-batas kita sebagai seorang pelajar lah. Right? Uh, kita masih juga ada batas-batas yang perlu kita uh, patuhi dan kita perlu ikutilah. Uh, kemudian kita ada juga uh, etika berpakaian. Alright. kalau di universiti ni memang kita daripada dulu kita memang dah tetapkan kalau hari Senin tu macam mana pakaian dia, kalau hari hari Rabu tu uh, pakaian dia macam mana, uh, Khamis tu macam mana. Tapi ini tidak inilah as long as pakaian tu decent uh, uh, tidak menjolok mata, tidak uh, melanggar batas-batas ini, pakaian sesuai kita masih terima. Alright? Sebab kita tidak juga uh, apa tu apa uh, uh, pastikan hari Jumaat tu mesti pakai baju kurung. tidak juga. Tapi as long as pakaian tu tidak tidak menyalahi ataupun tidak menjolok mata, tidak meni kita masih boleh terima. Alright. Okay, so ingatlah apabila masuk ke kampus nanti, sebab sekarang ni mesti online, tapi apabila masuk ke kampus nanti, cubalah cari pakaian-pakaian yang sesuai, yang yang, yang memang memang kita dah tetapkan untuk pelajar-pelajar UMS. Okay, uh, seterusnya. Okey, saya rasa itu saja uh, maklumat yang saya ingin sampaikan berkenaan dengan hal awal pelajar. Kita juga banyak, dia lebih kepada uh, memberi uh, pendedahan tentang fungsi-fungsi uh, HEP uh, dan bantuan-bantuan uh, yang boleh yang boleh diberikan kepada pelajar-pelajar uh, sekiranya pelajar mengalami kesulitan dan sebagainya uh, bagaimana pelajar-pelajar untuk uh, berhubung dengan session sekiranya ingin menjalankan aktiviti dan sebagainya so itu antara perkara-perkara dan peraturan-peraturan yang cuba kita sampaikan kepada pelajar khususnya melibatkan hal-hal awal pelajar Alright. So, uh, saya rasa sebelum saya sudah ini, saya ingin mengucapkan uh, syabas dan tahniah kepada semua khususnya pelajar-pelajar baru yang akan memulakan pengajian di APB uh, di universiti secara amnya dan semoga perjalanan uh, pengajian saudara-saudari akan uh, lancar dan dapat tempat pengajian dalam tempoh 3 tahun akan datang. So saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Saya serahkan kembali kepada pengurusi. Terima kasih yang berusaha Dr. Arif uh, atas taklimat itu tadi. Kalau untuk makluman pelajar-pelajar baru, Fakulti telah mewujudkan beberapa platform um, media sosial untuk anda berkomunikasi dengan kami. Jadi kepada yang uh, belum join kami punya telegram, nanti kami akan kongsikan di ruangan komen FB live untuk kamu join. WhatsApp, WhatsApp group semua kena join lah untuk kamu dapatkan maklumat-maklumat terkini. Jangan ketinggalan maklumat ya. Okey, baiklah. Seterusnya tanpa melengahkan masa lagi, um, saya menjemput yang berusaha Dr. Beatrice Lim Puyi, Timbalan Dekan Akademik dan Antarabangsa untuk menyampaikan taklimat berkenaan akademik. Dipersilakan yang bersama Dr. Terima kasih saudari pengerusi majlis Puan Azima. Selamat pagi dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada uh, yang berbahagia dekan Profesor Datuk Haji Kasim Haji Mansur, Timbalan Dekan HCP dan Pasca Dr. Kamisan Pusiran. Timbalan Dekan Penyelidikan dan Inovasi Dr. Rosalie Asid, Ketua-ketua program yang saya kasihi, para pensyarah dan para pelajar baharu yang diraihkan. Tania dan selamat datang ke Fakulti Perniagaan, Ekonomi dan Perakaunan. Jadi untuk setengah jam yang berikutnya, saya akan kongsikan sedikit taklimat berkaitan dengan akademik. Jadi ini termasuklah Perkara-perkara seperti pendaftaran kursus, pengecualian kredit, peperiksaan dan pengijazahan markah dan sebagainya lah. Hal-hal yang berkaitan dengan akademik yang saya rasa adalah penting untuk para pelajar sekalian. Jadi sebelum saya memulakan tayangan video, mungkin saya tengok kalau ada Puan Norazian di sini. Saya perkenalkan dulu staff uh, section academic, ya, okay. Jadi uh, di faculty section academic adalah section yang mengurus perkara-perkara berkaitan dengan academic lah. Contohnya pendaftaran. Jadi di dalam tim section academic tadi adalah Puan Norazian penolong pendaftar kita. Uh, MC kita sebentar tadi Puan Azimah Uh, Cik Suzana, ah uh, itu dia Puan Azimah. Okey, Cik Suzana. Okey, so saya rasa Cik Suzana pun di luar situ di pejabat ya. Yeah. Puan Nur Azian juga. Okey, yang ah uh, jadi staf-staf ni ah uh, para pelajar ah uh, boleh cubalah mengenali mereka kerana ah uh, bagi urusan-urusan berkaitan dengan akademik nanti, ah uh, para pelajar bolehlah ah uh, berhubung dengan staf-staf ah uh, section akademik, ya. Yeah. Okay, so uh, dengan tanpa membuang masa saya akan uh, share uh, video taklimat uh, sebentar lagi. Ya. Untuk makluman para pelajar sekalian. Taklimat pada pagi ini adalah berdasarkan buku kaedah pengajian Prasiswaza Universiti Malaysia Sabah 2014 pindaan tahun 2019. Di dalam buku ini, perkara-perkara seperti pendaftaran kursus, pengecualian kredit, peperiksaan dan juga pengijazahan boleh dirujuk. Di sini saya sertakan link untuk mengakses salinan soft copy buku tersebut dan pelajar bolehlah um, Berbuat demikian selepas taklimat ini untuk mendapatkan sesalinan buku ini bagi memudahkan rujukan berkaitan dengan perkara-perkara yang kita akan bincangkan pada pagi ini. Seterusnya, kita lihat kepada takwim akademik. Secara umumnya, satu semester perkuliahan merangkumi 14 minggu kuliah dan di antara di pertengahan semester, tujuh minggu selepas minggu perkulihan yang pertama, kita ada cuti pertengahan semester satu minggu, kemudian sambung lagi tujuh minggu kuliah dan diikuti dengan cuti ulang kaji satu minggu dan kemudiannya peperiksaan akhir yang biasanya berlangsung selama tiga minggu. Seterusnya, kita ada cuti semester uh, iaitu untuk tiga minggu sebelum semester baru bermula. Seterusnya, kita lihat kepada struktur pengajian. Struktur pengajian di Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan terbahagi kepada beberapa komponen yang utama. Pertama sekali ialah kursus-kursus teras universiti yang ditawarkan oleh Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa. Kedua, kursus co-curriculum. Ketiga, kursus teras fakulti, kursus teras program, elective program dan juga elective liberal dan kursus-kursus teras program dan fakulti ini semuanya ditawarkan di uh, peringkat fakulti. jadi apabila pelajar mendaftar kursus um, selepas ini pada petang nanti pelajar akan dikendaki mendaftar kursus-kursus teras universiti yang terdiri daripada kursus bahasa Inggeris dan juga kursus penataran ilmu yang lain, co-curriculum dan juga kursus-kursus teras fakulti. Secara umumnya, jumlah jam kredit untuk bergraduat adalah 120 jam kredit untuk pengajian 3 tahun untuk kesemua program di Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan kecuali program perakaunan di mana tempoh pengajian adalah 4 tahun dan jumlah jam kredit ada yang perlu diambil oleh pelajar perkaunan ialah 146 jam kredit. Dari segi pengurniaan ijazah pula untuk ijazah kelas pertama ini adalah bagi keputusan CGPA atau PNGK 3.67 hingga 4.00. ...manakala untuk kelas 2.1, 3 hingga 3.66 dan kelas 2.2, 2, 2 hingga 2.99 PNGK. Seterusnya, perkara yang perlu diketahui oleh pelajar adalah berkaitan dengan penangguhan pengajian. Biasanya, penangguhan pengajian boleh dimohon atas sebab-sebab masalah kesihatan ataupun masalah-masalah peribadi yang lain. Selepas pelajar melengkapkan proses pendaftaran, pelajar boleh terus mengikuti kuliah bermula 27 hari bulan iaitu esok. Tapi pelajar haruslah memastikan slip pendaftaran dicetak ataupun disimpan secara PDF bagi memastikan pendaftaran adalah lengkap dan semua kursus yang dipilih adalah tersenarai dalam slip pendaftaran kursus. Seterusnya, sebagai makluman, pelajar yang mendapat PNGK di bawah 2.3 hendalah berbincang dengan penasihat akademik ataupun ketua program serta mendapat kebenaran dekan sebelum pelajar boleh membuat pengesahan pendaftaran. Uh, jadi ini tidak terpakai untuk semester ini tetapi diharap uh, pada semester akan datang juga pelajar boleh mendapat grade uh, atau PNGK di atas 2.3 ya pada setiap semester pelajar dinasihatkan untuk membuat pendaftaran mengikut tempo pendaftaran yang ditetapkan kerana jika pelajar mendaftar lewat maka denda akan dikenakan Jumlah kredit yang perlu diambil oleh pelajar dalam setiap semester adalah melebihi 12 jam kredit dan tidak lebih daripada 21 jam kredit. Dan ini tidak termasuk untuk kursus latihan industri yang akan diambil oleh pelajar di penghujung uh, tahun penghujung pengajian iaitu di semester terakhir pengajian. Seterusnya tempo gugur tambah kursus. Selepas pelajar membuat pendaftaran, pelajar boleh membuat perubahan kepada pendaftaran kursus. Pelajar boleh menambah ataupun menggugurkan kursus yang telah didaftarkan dan ini bolehlah dibuat sehingga 31 Oktober. Tempoh tarik diri untuk semester ini adalah daripada 1 November hingga 19 Disember. Sekiranya pelajar telah mendaftar tujuh kursus contohnya dan pelajar terasa terbeban berasa terbeban dengan tujuh buah kursus dan tidak dapat mengikuti keseluruhan kursus tersebut dengan baik maka pelajar boleh berbincang dengan penasihat akademik dan jika perlu membuat proses tarik diri. Di sini dikongsikan sekali lagi tarik pendaftaran kursus. Pendaftaran kursus bermula hari ini 26 Oktober sehingga 31 Oktober. Manakala tempo gugur tambah ialah 11 hingga 31 Oktober. Jadi pelajar bolehlah membuat pendaftaran kursus dan jika perlu membuat gugur tambah kursus sebelum 31 Oktober. Seterusnya. Uh, ini untuk semester akan datang pendaftaran kursus ulangan adalah dibenarkan bagi kursus di, di mana pelajar mendapat grade C minus atau ke bawah atau gagal bagi tujuan memperbaiki grade manakala untuk pelajar perakaunan uh, bagi kursus C ke bawah pelajar boleh mengulang kursus mendaftar dan mengulang kursus dan grade yang terbaik sahaja akan diambil kira dalam PNGK. Bahagian seterusnya berkaitan dengan pengecualian kredit. Pelajar yang berkelulusan diploma ataupun ijazah lain yang setaraf dan diiktiraf oleh Senat Universiti Malaysia Sabah boleh memohon pengecualian kredit bagi kursus-kursus yang setara dengan kursus yang bakal diambil di UMS. Jadi kursus-kursus ini adalah sekurang-kurangnya uh, pelajar memperolehi grade C uh, dan uh, pengecualian kredit yang dibenarkan tidak melebihi 30% daripada jumlah jam kredit pengajian. Contohnya jumlah jam kredit pengajian, pengajian adalah 120 maka uh, tidak melebihi 30%. Tarik akhir permohonan pengecualian kredit adalah pada 7 November Pelajar yang ingin memohon pengecualian kredit bolehlah melampirkan silibus-silibus kursus bagi kursus yang pernah diambil sebelum ini dan permohonan boleh dibuat melalui sistem SMP Seterusnya, pelajar mestilah mengikuti semua bentuk penilaian dan peperiksaan bagi uh, sebuah kursus yang diikuti Contohnya, jika dalam sesebuah kursus ada kuis, ada tugasan, laporan, perpeksaan pelajar mesti menduduki kesemua penilaian tersebut. Apabila sekiranya pelajar tidak mengikuti semua penilaian, maka pelajar akan diberi grade F. Begitu juga dengan kehadiran kuliah. Pelajar wajib hadir untuk kesemua kuliah bagi kursus-kursus yang didaftarkan sekiranya pelajar tidak hadir kuliah pelajar boleh disekat daripada menduduki peperiksaan akhir sekali lagi pelajar mesti mengikuti semua kuliah tutorial dan menghantar semua tugasan penilaian dan peperiksaan yang diberikan dalam sesuatu kursus Bahagian 8.9 dalam kaedah pengajian prasiswaza ada menyatakan syarat untuk anugerah dekan. Sekiranya pelajar memperolehi keputusan semester PNGS 3.5 dan ke atas bagi setiap semester, bagi mana-mana semester, pelajar akan dianugerahkan anugerah dekan. Dan syaratnya adalah pelajar haruslah mendaftar sekurang-kurangnya 12 jam kredit pada semester tersebut untuk melayakkan dia dianugerahkan anugerah dekan. Selepas taklimat ini, pelajar bolehlah dapatkan salinan uh, kaedah pengajian prasiswaza tadi dan merujuk kepada cara-cara pemberian grad dan juga pemarkahan di UMS untuk kursus-kursus uh, yang ditawarkan di universiti. Pelajar boleh juga merujuk di buku kaedah pengajian prasiswaza di bahagian 10.2 untuk cara-cara pengiraan grad setiap semester dan CGPA atau PNGK iaitu grad kumulatif bahagian 11 dalam buku kaedah pengajian prasiswaza menerangkan status pelajar setiap semester uh, secara umumnya sekiranya pelajar mendapat PNGK 2 ke atas pelajar akan diberi status lulus manakala sekiranya uh, di bawah 2 uh, pelajar diberi tempoh percubaan lulus bersyarat uh, bergantung kepada uh, situasi okay, jika ah dibawa 1.99 lulus bersyarat lulus bersyarat ya dan aa, sekiranya PNGK di bawah 2 pada dua semester berturut-turut maka pelajar akan aa, dihentikan pengajian ya ini tidak termasuk semester pertama Akhir sekali, di bahagian 11.6, pelajar boleh merujuk uh, pada perkara-perkara ataupun situasi di mana pelajar boleh menarik diri um, ataupun diberhentikan pengajian. Seterusnya, saya akan menjelaskan bagaimana dan di mana pelajar boleh membuat pendaftaran kursus. Saya rasa ramai pelajar telah pun uh, log in ataupun masuk ke sistem SMP iaitu sistem pendaftaran kursus. Jadi uh, sistem ini boleh di uh, uh, dicari lah atau di apa ni diakses, okay, di akses okey di smp.ums.edu.my. Kemudian pada muka surat ini pelajar boleh memilih student log in. Dan yang penting sekali, pelajar mestilah melengkapkan data-data peribadi ataupun maklumat peribadi yang ini termasuklah email pelajar semasa, email semasa pelajar dan juga nombor telefon semasa yang boleh dihubungi kerana sekarang semasa dalam semester ni pembelajaran adalah dalam talian jadi pensyarah tidak berjumpa secara bersemuka dengan pelajar jadi adalah penting untuk para pelajar memberikan aa email dan juga nombor telefon yang uh, terkini dan juga yang aktiflah supaya pensyarah dapat menghubungi pelajar sekiranya ada apa-apa soalan atau sebagainya ya jadi make sure pelajar update maklumat maklumat peribadi dalam SMP sebelum meneruskan proses pendaftaran dia, jadi dia mungkin petang ini boleh update dulu rumah semua rumah maklumat sendiri. make sure dia nombor dia telefon okay. email semua yang aa, boleh dihubungi lah dan aktif okay. selepas pelajar membuat pendaftaran dalam sistem SMP pelajar perlu masuk ke aa, portal pelajar. Portal pelajar adalah berbeza dengan SMP. Di SMP tadi uh, pelajar membuat pendaftaran kursus, tapi okay. untuk portal SMP, uh, sorry, portal Smart V3 uh, ini adalah portal di mana pelajar boleh mengakses semua bahan kuliah termasuk nota, tugasan, uh, soalan tutorial um, dan juga bahan-bahan uh, kuliah yang lain. ...aktiviti, kuis dan sebagainya. Jadi, pada... Um, um, ...like from time to time, pensyarah akan bagi tugasan, bagi nota... ...sebagainya di dalam Smart V3. Jadi, pelajar mestilah masuk ke dalam Smart V3. Daftarkan kursus yang diambil dalam Smart V3. Okay, so uh, bagaimana caranya? Okay, boleh masuk ke uh, Smart UMS tadi, cari Smart UMS, Smart V3... Okey di sini uh, uh, alamatnya. Okey kemudian bila log in uh, you can put lah log in for the first time you re register your nama and then your password dan sebagainya. Okey boleh gunakan log in uh, your uh, student email. yeah, student email and juga your password ya okey kemudian cari kursus yang uh, didaftarkan contohnya untuk semester ni pelajar mengambil kursus mikroekonomi BT10203 di bahagian bawah smart 3 boleh masukkan kod kursus ini dan cari kursus tersebut okey jadi bila kita lihat uh, kursus mikroekonomi ni ada banyak ada banyak section dan banyak semester pula Ya, jadi pilih semester yang betul ya, iaitu semester 1, 21, 22, kemudian section 1, section 2. Okey, jadi di mana kita boleh lihat section manakah yang didaftar? Di kita lihat dalam SMP tadi. Apabila pelajar mendapat dalam mendaftar dalam SMP, ada dinyatakan section mana yang didaftar. Jadi berdasarkan section tadi, Pelajar pilih kursus dalam Smart V3 mengikut section yang telah didaftarkan. Okey, maknanya kalau dalam SMP section 1, dalam Smart V3 masuk ke section 1 juga. Ya. Yeah? Okey, dan seterusnya Uh, jadual kuliah. Untuk cari jadual kuliah, just pergi Google UMS Timetable 2021. Okay, so boleh nampak di sini jadual kuliah untuk kampus induk Kota Kinabalu. Ya, yeah, jadual kuliah boleh juga diakses melalui SMP, iaitu semasa pelajar membuat pendaftaran. Jadi, sama juga di jadual kuliah ada banyak section kuliah. Contohnya untuk kuliah mikroekonomi tadi ada section 1 dan section 2. Jadi jika pelajar Berdaftar di Seksyen 1, maka ikut jadual Seksyen 1. Jika berdaftar di Seksyen 2, maka pelajar ikut jadual Seksyen 2. Seterusnya, ini adalah apps untuk uh, kehadiran kuliah yang dikenali sebagai Smart Hadir. Pelajar boleh download apps ini melalui Google Play ataupun Apple Store. So setiap kali kuliah pensyarah akan beri link kehadiran dan pelajar boleh log in dan ambil kehadiran melalui link yang diberikan dan kehadiran kursus boleh disemak di dalam Smart Hadir. Jadi pastikan setiap kali mengikuti kuliah ataupun tutorial pelajar menandatangani borang kehadiran ataupun log in di link kehadiran yang diberikan. Bahan-bahan yang dikongsikan dalam taklimat ini termasuk kaedah pengajian prasiswazah, cara-cara mendaftar kursus, cara untuk log in dalam Smart Hadir, cara untuk akses Smart V3 iaitu portal pembelajaran semuanya boleh dirujuk di dalam portal ini. Jadi di sini ada link uh, portal uh, yang akan diberikan dalam Facebook uh, faculty dan pelajar bolehlah akses portal in, uh, pad, Padlet ini untuk mendapatkan dokumen dan bahan-bahan rujukan yang berkaitan dengan taklimat kita hari ini. Seterusnya, saya ingin memperkenalkan program Mentor Menti. Secara umumnya, setiap pelajar, setiap Uh, pelajar akan dipadankan uh, dengan seorang pensyarah Yang merupakan mentor pelajar okay? You will be assigned a mentor Jadi mentor ini adalah penasihat akademik para pelajar Jadi mentor ataupun penasihat para pensyarah Dalam program uh, uh, pengajian masing-masing Contohnya untuk program ekonomi sumber manusia Ada uh, 8 orang pensyarah jadi pelajar akan diagihkan kepada 8 orang pensyarah tadi. Jadi apakah tujuan atau fungsi program mentor mentee? Program mentor menti ini pelajar boleh mendapatkan hikmat nasihat daripada penasihat akademik. So pelajar digalakkan untuk berjumpa dengan mentor sekurang-kurangnya 2 kali dalam semester. Pada awal semester sebelum pendaftaran di pertengahan semester dan sekiranya ada apa-apa hal berkaitan pelajar juga dari masa ke semasa boleh menghubungi mentor. Oleh kerana kita tidak berjumpa secara bersemuka semester ini pelajar bolehlah menghubungi mentor dengan email ataupun apa-apa kaedah contohnya whatsapp group dan sebagainya mengikut apa yang ditetapkan oleh mentor. Jadi ketua program akan memberikan senarai mentor menti kepada pelajar di sebelah petang nanti. Jadi pastikan pelajar mengenali mentor masing-masing dan menghubungi mentor masing-masing dari masa ke semasa. Akhir sekali sebagai rumusan pelajar perlulah melengkapkan proses e-daftar. Sebelum pelajar boleh melengkapkan pendaftaran kursus jadi bagi mana-mana pelajar yang belum melengkapkan proses e-daftar boleh berbuat demikian hari ini kemudian terus kepada proses pendaftaran kursus dan apabila telah mendaftar kursus-kursus kokurikulum, -kursus, kursus bahasa, kursus faculty dan sebagainya, pelajar perlu membuat pengesahan pendaftaran di dalam Sistem SMP di dalam menu pendaftaran kursus ada satu butang hijau confirmation atau pengesahan pendaftaran. Jadi pelajar perlu menekan ataupun membuat pengesahan kursus. Jika tidak, kursus-kursus yang dipilih tadi akan tergugur aa, daripada sistem. Jadi jangan lupa buat pengesahan pendaftaran kursus selepas itu. Ataupun pun uh, save in PDF lah your registration. Okay, next student uh, akan diberikan email UMS. Jadi ini adalah email rasmi pelajar lah. Jadi pelajar boleh menggunakan email ini untuk menghantar tugasan, untuk menghubungi pensyarah dan sebagainya. Sekali lagi selepas mendaftar di SMP pastikan pelajar pergi ke Smart B3. Dan log in serta daftarkan kursus yang diambil untuk semester ini. Pastikan pelajar dapat mengakses semua bahan kuliah, nota dan juga yang penting online meeting link, iaitu link online untuk kuliah dan juga tutorial. Ya, pastikan pelajar hadir semua kuliah, hadir semua tutorial, ambil kehadiran apabila menghadiri kuliah atau tutorial dan yang paling penting sekali ikuti semua uh, tugasan yang diberikan oleh pensyarah semua tugasan peperiksaan penilaian dan sebagainya ya yeah? okey so itu saja untuk taklimat hari ini akhir sekali uh, saya ucapkan tahniah sekali lagi kepada para pelajar yang terpilih untuk melanjutkan pengajian di UMS dan khususnya di Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan saya doakan agar semua pelajar berjaya dalam pengajian masing-masing dan akhir sekali saya ucapkan selamat maju jaya sekian terima kasih It, uh, terima kasih uh, sekali lagi dan uh, saya harap pelajar telah mendapat serba sedikit info daripada taklimat tadi. Jadi video tadi uh, kita akan post dalam uh, Padlet dan pelajar boleh mengakses semula video itu pada bila-bila masa untuk uh, uh, mengikuti semula mana-mana lah part yang tertinggal dan sebagainya. Okay, jadi um, untuk petang ini selepas sesi bersama program pelajar bolehlah mula membuat pendaftaran. Ya, so all the best to all of you dan sekali lagi tanya dan selamat datang ke FPEP. Ya, terima kasih dan kembali kepada pengurusi majlis Puan Azima silakan. Terima kasih yang bersama Dr Beatrice atas uh, tayangan video yang penuh berinformasi itu tadi. Um, kepada yang mungkin ada tertinggal maklumat kami akan save uh, live uh, ini di Facebook uh, fakulti seterusnya um untuk uh, video PPID dan juga Kokum kami telah sharekan link di ruangan komen jadi nanti pelajar-pelajar um, baru boleh um, tengok sendirilah klik saja link itu Okay, seterusnya kita akan uh, menayangkan video uh, perkongsian alumni iaitu daripada ya, um, alumni kita ialah Okey, kita teruskan kepada perkongsian uh, video oleh alumni. Kita tayangkan. Okey. Uh, mari kita sama-sama saksikan. sebentar ya. Uh, nampaknya ada sedikit masalah teknikal. Kita tunggu sebentar. Sahabat saya. Sambil sambil itu nanti. Sambil sambil itu. Um, pada pelajar-pelajar baru jangan lupa masuk ke program eh talimat bersama program sebelah petang nanti ya. Okey. kalau ada apa-apa soalan boleh bertanya di ruangan komen Facebook Di sambil tu pelajar-pelajar baru bolehlah mengisi link kehadiran yang telah kami postkan di ruangan komen di Facebook Live. Oh, tidak dapat isi attendance kah? Sekejap nanti kami check ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai school, apa kabar? Apa sekali? saya nak ucapkan selamat Ya, ya, ya. Saya juga ingin

bidang yang sama iaitu di peringkat diploma dan bermula pada tahun 2002 sehingga tahun 2005 saya meneruskan pengajian di Universiti Malaysia Sabah Setelah menamatkan pengajian di bidang pengurusan hotelan di Universiti Malaysia Sabah pada tahun 2005, saya ditawarkan bekerja di Concord Hotel Shah Alam sebagai pegawai perkhidmatan pelanggan. Dan pada tahun 2006, saya ditawarkan bekerja di College Community Kuantan sebagai pesyarah pengurusan hotelan. Alhamdulillah, saya meneruskan kerjaya sehinggalah saya berpindah pada tahun 2014 dan ditawarkan sebagai timbalan pengarah di Kolej Komuniti Pekan Setelah berkhidmat selama lebih kurang 2 tahun di Kolej Bukit Pekan, saya ditawarkan jawatan sebagai pengarah di Kolej Komuniti Raub. Dan bermula di Kolej Komuniti Raub, saya mula mentadbir dan belajar menguruskan organisasi sehinggalah pada tahun 2020. Dan pada tahun 2020, saya dipindahkan ke Kolej Komuniti Langkawi iaitu Langkawi Tourism Academy sebagai pemangku pengarah dan setelah tahun tersebut saya juga telah dipindahkan sekali lagi ke Kolej Komuniti Pekan yang mana tempat yang saya bekerja sekarang sebagai pengarah di Kolej Komuniti Pekan Adik-adik pelajar sedikit perkongsian pengalaman sewaktu di zaman belajar saya Saya yakin uh, di waktu saya dahulu mungkin ...terdapat banyak kekurangan berbanding waktu adik-adik pelajar sekarang. Dahulu, waktu saya mendaftar, mungkin kolej kediaman tidak mencukupi. Saya hampir sebulan duduk di ruang tamu rumah senior. Makan, tukar baju, semua di ruang tamu. Tetapi, itu tidak mematahkan semangat saya. Bagi saya, biasa sahaja itu. Dan seterusnya, kalau dilihat dari segi di universiti sendiri... Contohnya kemudahan di perpustakaan Waktu itu adalah sangat terbatas Jadi setiap pelajar mungkin boleh menggunakan 30 minit saja kemudahan internet Kerana kekurangan uh, PC waktu tersebut Dan pernah satu ketika saya hadir ke kelas Kerana uh, tidak cukup bas waktu itu sebut Saya berjalan kaki Dan berjalan kaki uh, memakai payung Suatu so, itu hujan buat dia pelajar bayangkan orang lelaki pakai payung tetapi apa nak dimalukan waktu itu hujan dan apabila angin bertiup kuat payung bertukar daripada menadah menutup hujan jadi menadah hujan dan apabila waktu masuk di kuliah seluruh badan semua basah dengan keadaan akuan yang sungguh kuat sejuknya Tuhan saja yang tahu dan waktu tersebut ia menjadikan satu pengalaman uh, Yang sangat manis Untuk saya ceritakan kepada Kawan-kawan yang lain Dan di fakulti sendiri uh, Saya sempat bersama Waktu itu Encik Uzaini Sempat uh, kita membantu Untuk setting uh, Satu mock-up uh, room Untuk housekeeping Dan seterusnya Pada uh, waktu itu tersebut Kami pun uh, Ada menjalankan uh, contohnya minggu sekolah dan break minggu usahawan sekolah perniagaan dan ekonomi. Saya tidak rasa malu. Saya sama saja dengan pelajar-pelajar lain untuk membantu jual donat, jual air, jual roti john. Seronok waktu itu. Dan saya yakin sekarang aktiviti mungkin lebih banyak berbanding waktu dahulu. Untuk pengetahuan adik-adik hanya kita sahaja yang boleh uh, setting ataupun hanya kita sahaja yang boleh mencorak kehidupan universiti kita sama ada kita nak seronok ataupun nak berduka lara. Untuk mereka-mereka yang datang daripada semenanjung Malaysia, mungkin akan menjadi sedi sedikit kejutan budaya. Pertama sekali adalah kerana waktu. Waktu siang adalah berbeza ataupun lebih awal berbanding dengan semenanjung. Satu pengalaman yang saya tidak boleh lupakan sewaktu bulan puasa. Waktu itu kita memasak. Memasak dan simpan makanan. Dan uh, tiba waktu uh, bersahur. Seperti di semenanjung mungkin kita bersahur pada jam 5.30 sehingga 5.45. Tetapi kalau di Sabah, jika kita sedar jam 5.45 hingga 6 tersebut waktunya telah cerah dan telah imsam. Dan kami hanya melihat saja makanan tersebut sehingga waktu berbuka baru kami boleh makan semula. Itu sedikit pengalaman atau cerita tentang belajar. Okey, adik-adik pelajar. Suatu ketika zaman saya belajar, saya lihat dari segi pejabat pendaftar, pensyarah, serta kaki tangan universiti sangat uh, proaktif dan sangat support program pelajar. Contohnya, waktu saya belajar tersebut, kita buat berbasikal daripada Universiti Malaysia Sabah, UMS, kampus Kota Kinabalu dan berakhir di UMS KAL iaitu UMS, UMS kampus Labuan. Cuba adik-adik bayangkan. Waktu itu, kalau tak ada support daripada pesyarah, tak ada support daripada pendaftar serta keluarga UMS, sudah tentu kami tidak boleh ke sana. Di dalam program berbasikal kami berkayuh merentasi beberapa daerah sehinggalah sampai ke satu tempat yang dinamakan Mendongbong. Dan kami uh, berbasikal dan naik di atas uh, feri untuk transfer pindah ke labuan. Di labuan kami disambut dengan sungguh meriah dan sangat seronok waktu itu. Jadi saya yakin sekarang uh, Mungkin universiti lebih aktif lagi menjalankan aktiviti-aktiviti sukan. Contohnya ya, yang waktu di belajar masa kami belajar dahulu uh, di universiti di hujung sekolah perniagaan tu ada satu pantai. Ya, pantai. Dan waktu itu kami mengambil subjek kurikulum a uh, Jadi kami sempat juga membuat pertandingan uh, perahu naga. Jadi pertandingan perahu naga tersebut dihadiri oleh pelajar-pelajar yang lain dari fakulti yang lain serta orang luar. Waktu itu memang seronok bila kita berkayuh di uh, apa tu di pantai dan sebagainya. Dan di dalam subjek uh, sukan ataupun di subjek uh, kur -kur -kur juga kami sempat uh, berkayuh daripada sekolah perniagaan ekonomi hinggalah ke Pulau Gaya. Kami berkayah dan uh, cuba adik-adik bayangkan uh, kita bukan saja belajar di universiti aktiviti-aktiviti ini sangat memberi pengalaman kepada saya dan rakan-rakan kami berkayuh uh, ya sekitar setengah hari mungkin daripada universiti sehinggalah ke Pulau Gaya di Kota Kinabalu tersebut ya. Jadi kita kayuh uh, kayak dan merentasi uh, lautan dengan gelora di situ kita dapat melihat ya ada benda-benda yang yang yang, yang uh, kelakar jugalah untuk diri saya dan pengalaman diri saya. Sehingga uh, berkayak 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 sampai waktu uh, dah ke tengah gelora dah kuat muntah. Mula kita muntah di luar uh, kanu. Uh, uh, lepas tu sampai dah satu tahap dah tak larat kita muntah saja dekat situ. Uh, jadi selepas kita muntah tersebut barulah kita uh, berasakan badan kita fit untuk uh, terus berkayak dan kita berkayak terus sampai ke Pulau Gaya. Perkongsian ini uh, saya rasa adik-adik nanti akan lihat akan akan uh, alami dan macam saya sebut tadi bagaimana adik-adik untuk uh, setting atau untuk untuk orang kata apa uh, Memastikan aktiviti-aktiviti tambahan ini Menambahkan orang kata keseronokan Kepada uh, zaman belajar adik-adik So saya yakin insyaAllah Dengan uh, timbalan dekan kita Dr. Kamisan serta pasukannya Mereka akan memberikan satu pengalaman yang menarik Kepada adik-adik semua Okey adik-adik pelajar Saya tahu Mesti adik-adik pelajar tertanya-tanya kan sebab Sabah ni adalah satu negeri pelancongan banyak tempat-tempat menarik kan. Jadi di waktu zaman belajar saya dulu saya pun selalu berjalan-jalan ataupun menghabiskan waktu cuti ke tempat-tempat menarik. Kalau di Sabah bermula daripada pantai sehinggalah ke bukit semua saya dah pergi. Okey, jadi adik-adik pelajar boleh setting juga nanti. Adik-adik pelajar boleh pergi ke pulau-pulau uh, yang berada di sekitar Kota Kinabalu pulau-pulau yang berada di sekitar Beaufort dan seterusnya sampai ke Senakan dan sebagainya dan yang menarik sekali kalau saya lihat waktu itu adalah di Kundasang so di Kundasang tu boleh katakan kami scrub sekali pergi untuk menikmati udara sejuk dan segar dan mungkin kalau di uh, di Semenanjung ni kurang tempat-tempat begitu jadi reka lah, cipta lah, buat lah apa-apa yang mendatangkan keseronokan semasa anda belajar. Okey, adik-adik pelajar. Satu lagi perkara tambahan yang perlu adik-adik pelajar beri perhatian ini pada pandangan saya. iaitu network. Okey, adik-adik pelajar jangan saja berkawan di kalangan pelajar-pelajar di school yang sama. Cari kawan di school yang lain. Cari kawan di fakulti yang lain Cari kenalan di fakulti yang lain Sebab saya yakin Satu hari Bila mana tiba waktu Anda bekerja Kawan-kawan inilah Yang akan sama-sama Membantu Atau menjayakan Agenda anda Apa yang saya sebut agenda adalah Di dalam waktu bekerja ini Anda semua akan melihat Di manakah network anda Seperti saya sekarang Waktu saya bekerja di Jabatan Politeknik dan Kolej Komuniti Kebanyakan kawan-kawan saya di universiti Ataupun kawan-kawan uh, saya semasa belajar Dulu ada di Politeknik dan Kolej Komuniti Di bedang yang sama Mereka adalah rangkaian saya Yang saya jaga sejak tahun 2005 lagi Dan dengan rangkaian tersebut Maka memudahkan urusan bekerja So adik-adik pelajar kena ingat Bukan saja belajar Tingkatkan network anda Tingkatkan rangkaian kenalan anda Dalam handphone Pastikan kena ada Sebab ramai kenalan anda Simpan contact number Dan kena pastikan bahawa Bila kita keluar bekerja Kita masih contact Kita masih berhubung Supaya mungkin ada peluang pekerjaan Ataupun apa-apa peluang yang lain Boleh dapat digunakan saya tidak memberi contoh lain Saya memberi contoh pada diri saya sendiri Saya belum sempat bergraduan Ataupun saya belum sempat dianugerahkan ijazah Sewaktu di universiti Saya telah mendapat tawaran bekerja Ini kerana network yang ada Jadi adik-adik pelajar Cuba terapkan Cuba berkawan Cuba cari kenalan Supaya network anda lebih besar dan berkembang Okey, bagi pesanan tak akhir saya Bagi yang berumat Islam Atau yang beragama Islam Solat Dan amalan-amalan lain Jangan dilupakan Ingat pesan ibu bapa Ingat pesan adik-beradik Dan ingat pesanan orang kampung Dan bagi mereka yang bukan beragama agama Islam, amalkanlah Perkara-perkara yang baik Dan saya yakin Apa yang baik itu datang dari Tuhan Akan terus menyerap baik untuk kita pada kehidupan akan datang dan satu pesanan saya adalah di mana anda bermula tidak penting yang penting di mana anda berakhir teruskan bertekad cemerlang bersama YMS Tahniah semua Begitulah tadi tayangan video perkongsian daripada alumni uh, fakulti. Semoga menjadi um, memotivasikan pelajar-pelajar baharu pada sesi ini. Bella, um, sementara sebelum itu uh, jangan lupa isi um, borang kehadiran yang telah kami kongsikan dalam ruangan komen uh, di Facebook Live. Untuk uh, seterusnya ialah tayangan video a uh, pengenalan um, exco persatuan mahasiswa fakulti perniagaan ekonomi dan perakaunan. Um okey mari kita saksikan sama-sama video ini. Assalamualaikum dan hai Saya Nur Rafi Binti Burhan Merupakan pelajar tahun akhir Bagi program pengurusan pelajaran Sekaligus mematang portfolio sebagai Presiden Persatuan Mahasiswa Bagi Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perekaunan Saya di sini ingin mengucapkan Tahniah kepada semua pelajar baharu Yang telah percaya memasuki Universiti Malaysia Sabah Bagi sesi 2021 dan 2022 Semoga dengan langkah baharu ini Para pelajar dapat meneruskan kejayaan masing-masing Di fakulti tercinta kita Iaitu FPEP Meskipun kita berada dalam norma yang baharu saya doakan yang terbaik untuk kamu semua dan sekiranya para pelajar mempunyai sebarang aduan, cadangan atau persoalan, bolehlah berhubung terus dengan saya atau ahli persatuan mahasiswa yang lain. Sekian terima kasih dan sampai jumpa. Bye! Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada mahasiswa dan mahasiswi. Nama diberi Fadil Zikri bin Ahmad Isas dan saya mengambil kos Ekonomi Sumber Manusia. Saya dalam persatuan ini menjawat jawatan sebagai timbalan presiden dan selain itu juga saya ingin mengucapkan ribuan tahniah kepada pelajar baru kerana memilih New City Malaysia Sabah sebagai platform anda untuk menimba ilmu. Hello, salam sejahtera. Saya Beni Pesni Anak Iban merupakan pelajar tahun 3 mengambil jurusan pengurusan perhotelan HE08. Saya merupakan setiausaha Persatuan Mahasiswa Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakanan. Saya ingin mengucapkan selamat datang kepada pelajar tahun 1 untuk sesi 2021-2022. Jika ada sebarang pertanyaan, boleh terus hubungi kami. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Farsha binti Sazali dan saya mengambil kursus keusahawanan. Saya memegang jawatan sebagai bendahari dan merangkap esko akademik anda. Setinggi tinggi ucapan tanya saya ucapkan kepada semua pelajar baru bagi tahun satu. Semoga anda melonjakkan kecemerlangan di dalam FPP. Hello and Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syahnur Alib bin Abdullah. Saya merupakan pelajar tahun tiga bagi kos Economic Planning and Development saya memegang jawatan sebagai esko kebajikan dan khidmat sosial. Ingin mengucapkan tahniah kepada semua pelajar baru yang berjaya menyambung pelajaran di Universiti Malaysia Sabah. Hai, nama saya Gracie Ellis Lim. Saya pelajar tahun akhir mengambil kos pengurusan pelancongan. Saya memegang portfolio sebagai esko sukarelawan dan kemasyarakatan. Saya ucapkan syabas dan tahniah kepada anda semua yang berjaya memasuki University Malaysia Sabah. Salam sejahtera semua. Nama saya ialah Magdalene Anak Jen, pelajar tahun 2 dalam jurusan keusahawanan. Saya memegang jawatan sebagai exco Keusahawanan dan Ekonomi bagi Persatuan Mahasiswa Fakulti Perniagaan, Ekonomi dan Perakaunan. Ingin mengucapkan tahniah kepada semua pelajar baru kerana berjaya melanjutkan pelajaran ke Universiti Malaysia Sabah. Hai, saya Nur Fazila binti Muhammad Ali. Saya merupakan pelajar tahun akhir daripada program pemasaran dan memegang jawatan sebagai eksko sukan dan rekreasi bagi Persatuan Mahasiswa Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan. Saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah serta selamat datang kepada pelajar baharu Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan sesi 2021-2022. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Tirani binti Asmin, Esko Kebudayaan Seni dan Warisan Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan Universiti Malaysia Sabah bagi sesi tahun 2021-2022. Ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada mahasiswa dan mahasiswi yang telah melanjutkan pelajaran ke Universiti Malaysia Sabah. Selamat maju jaya dan see you at the top. Hai semua, nama saya Yong Xin Jin, pelajar tahun 3 dari jurusan Perniagaan Antarabangsa. Saya memegang portfolio sebagai Excomrdi Media dan Publicity dalam Persatuan Mahasiswa Perniagaan, Ekonomi dan Perekonan Sesi 2021-2022. Tahniah dan syabas diucapkan kepada semua pelajar baharu. Selamat datang ke Universiti Malaysia Sabah. Selamat maju jaya salam sejahtera diucapkan kepada semua pelajar Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perekonomian yang baharu. Saya Vidya Sri Seger merupakan Exko Pembangunan Sahsia dan Latihan Kerjaya Persatuan Mahasiswa Perniagaan Ekonomi dan Perekonomian Sesi 2021 dan 2022. Pertama sekali saya ingin ucapkan selamat datang dan tahniah kepada kalian semua kerana menjadi sebahagian daripada FPEP. 2021 sememangnya menjadi salah satu tahun yang sangat mencabar bagi kita semua kerana kita terpaksa untuk mengikuti norma baharu dalam kehidupan kita semua terutamanya dalam aspek pembelajaran. Namun, saya yakin bahawa kita dapat mempelajari sesuatu yang berharga daripada tahun yang mencabar ini iaitu pengalaman yang baharu. Dengan berakhirnya uh, tayangan video itu tadi, maka uh, taklimat kita pada hari ini sudah sampai ke penghujungnya. Tapi sebelum itu, uh, saya ingin mengingatkan semua pelajar baru untuk mengisi kehadiran menggunakan um, email UMS. Email sebagai pelajar. Baru kamu boleh masuk link tersebut. Seterusnya, lain um, daripada itu juga... Um, pautan untuk taklimat bersama program pada jam 2 nanti juga kami akan kongsikan di ruangan komen di live ini dan juga akan kami kongsikan di telegram dan juga ya, di telegram. Terusnya ada lagi peringatan. Hmm. Sekejap ya. Apa lagi tadi tu? Okey. Uh, link telegram Fakulti kami akan share juga di dalam di ruangan komen uh, Facebook. Jadi um, pastikan anda join uh, link Telegram itu sebab uh, kebanyakan info kami akan salurkan melalui Telegram dan juga uh, Facebook lah. Okay baiklah um, itu, itu itu sahaja daripada kami. Mohon maaf sebarang kesilapan kekurangan sepanjang. Taklimat ini berjalan. Terima kasih kepada semua yang sudi meluangkan masa bersama-sama kami bersiaran secara langsung untuk sesi taklimat bersama pelajar baru sesi 2021-2022. Tahniah sekali lagi kepada semua pelajar. Semoga taklimat ini memberi manfaat kepada semua terutamanya pelajar-pelajar baru sesi 2021-2022. Untuk itu, sekian saja taklimat kita pada hari ini.